Assalamualaikum Al warahmatullahi wabarakatuh okay, Bagi lagi, lagi 2 minit Kita start السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد الحمد لله kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dapat kita berkumpul pada malam ini uh, seperti biasa pada malam uh, Jumaat uh, minggu kedua dan keempat uh, kita bersama-sama kalau biasa kalabia klasik uh, tapi oleh kerana masih lagi PKP atau PPn kita insya-Allah uh, apa akan isikan waktu ni dengan beberapa oh, perkara-perkara yang yang lah dengan dengan keadaan semasa yang insya-Allah kita cuba ambil daripada sudut fik ataupun atau se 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 seumpamanya Okay. Jadi apa kalau tidak malam ni nak ambil sambung untuk uh, Islam agama uh, sempurna kita ada lagi tiga tajuk sebenarnya 8 9 dan 10 tak lagi uh, cuma kata tadi apa ada kita sembang, -sembang dengan kawan, kawan kita dan dikata apa uh, pada, pada bersempena dengan keadaan sekarang ni ha uh, eloklah kita apa kita buat satu satu apa satu kelas satu tajuk yang tajuk ni uh, macam kita war warkan itu berkenaan dengan uh, sifat mulia atau ciri-ciri uh, uh, mulia melebihkan orang lain ke atas diri sendiri yang ini sebenarnya kita nak bincangkan dan atau kita sebut uh, kemuliaan sifat uh, berkenaan uh, berserta dengan ia sebagai uh, penghargaan kita penghormatan kita berikan kepada para petugas kesihatan yang bertungkus lumus sekarang ni uh, uh, untuk menyelamatkan nyawa umat, uh, apa, umat, uh, umat islam dan bukan islam di Malaysia ni uh, sepanjang uh, kita kita berhadapan dengan COVID-19 dan masuk 2 uh, tahun lebih ada masuk 2 tahun dah yang sekarang ni setahun lebih lah kita kena dan mereka uh, daripada permulaan uh, tahun lepas uh, bulan 3 sehingga sekarang masih lagi ber, bertungkul lumus dan dan tajuk ni kita kita kata penghormatan untuk mereka sebab uh, kita akan lah sebab tajuk kita uh, pilih iaitu uh, melebihkan di orang lain kat atas diri sendiri Uh, uh, ataupun dalam bahasa Arab dia panggil ithar. Dia bahasa Arab ada kalimah khas untuk sifat tersebut. Dinamakan sebagai al-ithar. Ithar eh. Uh, alif hamzah ya sa -ha alif ra ithar. So dia memang ada kalimah khas yang digunakan untuk uh, terjemahkan maksud tersebut. Dalam bahasa Inggeris ada altruism, altruism. Altruism. Di mana sifat yang biasanya di dia jadi sebab eh bagi orang-orang yang mengkaji tentang uh, evolusi pening kepala dia <tid> pening kepala sebab a uh, sifat itu bertentangan dengan survival of the fittest ataupun uh, sikap apa-apa uh, evolusi itu dibayangkan perubahan makhluk pada bentuk yang baru kerana menyelamatkan nyawa uh, tapi dalam alam haiwan alam manusia sendiri uh, ada sifat uh, peng, ber, berkorban apa parent ataupun mak bapak sendiri berkorban untuk anak dia And, uh, ataupun ada kerana ada binatang luar daripada daripada spesies tertentu uh, contoh macam itik kadang-kadang anak dia apa apa anak anak dia uh, apa tak ada uh, tapi ada anak itik lain yang tak ada bela dia akan bela uh, sifat macam tu daripada singa macam tu juga dia dia boleh sanggup untuk uh, susahkan diri dia tanggung kepayahan yang lain sifat ni kalau kita sebut dalam nama mungkin bahasa Melayu dia pengorbanan kot uh, tapi dalam dalam konteks bahasa Arab dia kalimah ni uh, dipanggil sebagai isar melebihkan orang lain ke atas dirinya kadang-kadang kita boleh berkorban atau mengerahkan sesuatu tapi dalam bentuk yang lebihan tapi isar ni adalah orang tu melebihkan diri orang lain ke atas dirinya sendiri uh, dia tak kisah dia tak dapat rehat dia tak dapat harta dia tak dapat keselamatan akan dia mati pun tak apa asalkan orang lain selamat. Lah ini sifat ataupun ciri yang sangat mulia. Jadi saya akan uh, kita akan bincangkan sedikit uh, tentang pengertian sifat ini daripada Quran dan sunnah Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam dan kita ambil contoh beberapa contoh daripada perbuatan Nabi sendiri dan para sahabat tentang sifat ini. Uh, kemudian kita nak uh, apa elaboratekan tajuk ni kepada uh, kita punya apa kita punya petugas-petugas uh, kesihatan, okay, yang betungul lumus tiap-tiap hari dari setahun lebih uh, cuba menyelamatkan orang ramai daripada kematian dan sanggup untuk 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 berhadapan dengan keadaan tadi nak kata dapat allowance banyak ataupun gaji banyak pun tak tak tambah banyak dan menteri banyak lagi tambah harta dan ataupun ahli parlimen dan sebagainya dapat apa goyang kaki pun duit masuk uh, tapi tidaklah seperti kesusahan yang dihadapi oleh petugas-petugas kesihatan ha, ini yang kita kena baca pada hari ini sebab ini adalah satu persatu uh, tajuk yang patut kita uh, renung balik sebelum anda langgar SOP sebelum anda uh, buat tak kisah dan tak hirau dengan keadaan persekitaran uh, anda fikirkan dahulu tentang orang yang sanggup berkorban untuk anda uh, dan dan apa dan anda kalaulah mereka ni tak bekerja tak buat kerja uh, ataupun apa mogok uh, saya habislah akan uh, apa ke sistem kesihatan yang ada sekarang di doktor hilang pun saya rasa tak ni sangatlah doktor hilang orang yang kritikal je masalah tapi para petugas ya eh, jururawat terutamanya dan bagi, bagian kesihatan mereka ni adalah di antara yang paling dahsyat berhadapan kematian berhadapan dengan keluarga orang-orang yang yang, yang yang apa ada kematian cuba untuk apa cuba untuk apa memberikan apa menyelamatkan nyawa dengan memberikan apa CPR dan berbini-minit letih pulu-pulu kena menekan kadang, -kadang ada patah bahu patah rusuk pun ada. Saya goyak nak bagi jantung tu berdegup. supaya kalau boleh, kalau lah anda kata orang tak patut mati lagi, dia boleh diselamatkan. Selagi tiga minit, kalau anda kata terhenti jantung tu, kalau boleh digerakkan balik dan oksigen bergerak semula, dia boleh uh, diselamatkan. Ini ini asas basic yang kena diketahui. So, bayangkan uh, berminit-minit berpuluh-puluh, uh, lepas satu-satu manusia cuba diselamatkan dan, dan berlaku kematian, dan benda-benda macam ni kita kata adalah di antara perkara yang kadang-kadang memberi kesan pada jiwa manusia. Melihat kematian berulang dan kita mungkin dengar cerita artis meninggal, kita sedih menangis dan sebagainya, mengalir air mata tengok orang mati, ada bayangkan orang yang berhadapan kematian tu setiap hari. Baik. Jadi kita fahamkan dulu apa itu isar. Isar ataupun uh, apa sifat ataupun apa altruism yang disebut sebagai apa? Sebagai satu ciri yang ada, dia sebenarnya adalah satu akhlak daripada akhlak Islam yang agung yang hebat bahkan daripada akhlak daripada, daripada dia, dia adalah akhlak daripada keelokan akhlak Islam dan dia adalah martabat tertinggi dia martabat penyumbangan dan juga kemurahan maka kalau orang tu nak menyumbang bersifat murah inilah martabat tertinggi dia dan maka dia adalah kedudukan yang paling agung daripada kedudukan pemberian dan juga penggunaan penggunaan harta dan sebagainya ia adalah uh, satu akhlak yang sebenarnya akan membangkitkan sifat kasih sayang dan juga belas dan akan dia juga satu akhlak yang menunjukkan kepada keheningan dan juga kesu, kesu, kesucian jiwa Allah swt sendiri telah memuji orang yang bersifat dengan sifat berkenaan dalam al-Quranul al Karim dalam surah al hasyr ayat yang ke-9. Ayat ke-9 Allah Taala firmankan dalam surah Al-Hasyr ayat ke-9. Ni ayat ni sebenarnya berkaitan dengan golongan Ansar. Ayat berkaitan dengan golongan Ansar ya? Eh? Ayat berkaitan dengan golongan Ansar. Yang mana yang mana uh, dalam ayat tersebut Allah SWT memuji bahkan uh, menyebut tentang ciri utama orang-orang Ansar. Allah Taala katakan a'udzubillahi minasyaitanir rajim walladheena tabawwa'u ad-daara wal iimaana min qablihim dan orang-orang yang mempersiapkan dar rumah tempat tinggal wal dan siapkan iman min qablihim sebelum orang-orang muhajirin datang sebelum muhajirin lagi mereka siapkan iman siapkan tempat tinggal ini pasal pasal ayat ke-8 tajuk orang muhajirin ayat ke-9 orang ansar ayat ke-10 tentang kita yang datang lepas mereka Allah Ta'ala sebutkan dalam ayat surah Al-Hashruh dan orang-orang yang mempersiapkan tempat tinggal dan juga iman sebelum kedatangan orang-orang muhajirin yuhibbuna man haajara ilaihim mereka sukakan mereka sukakan orang yang berhijrah kepada mereka wala yajidu nafisudrihim haajatan mimma uutu dan mereka tak dapati dalam diri mereka sebarang keinginan sebarang uh, ke kemahuan hajat daripada apa mereka berikan. Mereka beri benda tak harapkan untuk dibalas pun. Wa yu'thiruna 'ala anfusihim dan mereka lebihkan orang lain ke atas diri mereka walau kana bihim khassasah. Sekalipun pada diri mereka ada kesempitan. Mereka sukar tapi mereka lebihkan orang lain ke atas diri mereka. Wa may yuqashuh nafsihi. Dan orang tanya nyatakan barang siapa yang dilindungi dipelihara daripada ke kebakilan dirinya sendiri. Sifat keakuan, sifat penting diri kalau siapa tak lindung manusia sebab ada sifat penting diri sendiri faulaika humul muflihun mereka orang-orang yang berjaya surah hasyur ayat 9 dan isar itu apakah itu isar? okey isar ni ataupun sifat yang kita kata altruism uh, yang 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 ia adalah sebenarnya uh, bermaksud seorang itu meng meng mengedepankan mendahulukan orang lain ke atas diri sendiri dalam mendapatkan manfaat Ya, untuk dirinya ataupun untuk melorak ke kemudaratan daripada dirinya. Mana orang lain dikedepankan dalam sudut itu. Dia patutnya dia dapat untuk diri dia bagi orang lain dulu tak apa. Silakan Pak pergi dulu. Ha nampak dia dia nak, dia nak, dia nak juga ke kebaikan berkenaan. Siapa yang tak nak? Siapa yang tak nak kebaikan? So dia nak kebaikan, nak manfaat, nak juga elak mudarat, tapi dia lebihkan orang lain kat atas diri dia. Isar ini juga bermaksud eh uh, menahan seseorang uh, seseorang insan itu daripada ke, sebahagian kehendak dia. Dia ada kehendak. Macam kalau kita aplikasikan kepada apa apakah apa orang-orang apa, uh, yang bahagian uh, kesihatan yang ada di Malaysia sekarang. Diorang tak nak ke tengok televisyen. Duduk kat rumah makan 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 uh, supring. Diorang pun nak berehat, tengok movie. Siapa kata tak nak? Diorang juga nak makan sedap-sedap kat rumah, kan duduk dalam aircon dalam keadaan apa tak tak perlu susahkan diri. Dia siapa yang tak nak? Siapa yang tak nak? Tapi boleh manusia tu dia menahan daripada diri dia sebahagian hajat dia yang khusus untuk diri dia. Okey. Supaya dapat dia berikan hajat tersebut kepada siapa yang uh, layak mendapatnya. Kadang-kadang tanya juga lah, adakah kita layak kan untuk mereka berkorban bagi diri kita untuk perkara ni, adakah kita layak mendapat kelebihan tersebut Atas dasar apa? Adakah pasal kita ustaz? Kita belajar agama? Kita atas yang baju salam? Kan? Adakah itu sebab kenapa kita boleh bersuka, bersyuk, ria? Kedak ketawa? Makan daging daging yang sedap? Kan? Daging apa? Daging daging apa? Daging smoke ke? Dan sebagainya Adakah itu sebab? Apa-apa kelebihan kita? Apa sebab kita kena? Uh, dapat layak alat dapat uh, Contoh macam dia orang duduk depan kita duduk belakang Kenapa? Apa atas sebab apa? Siapa kita untuk mereka beri pertahankan? Sebenarnya. Sebab orang pun nak juga tapi mereka tak boleh. Orang bertugas dan mereka laksanakan tugas mereka. Serta Ithar ni juga bermaksud mendahulukan orang lain ke atas diri seseorang dalam habuan-habuan duniawi. Kerana inginkan apa? Inginkan habuan-habuan keagamaan. Dia nakkan yang agama, dia tinggalkan yang dunia. Dia lepas, lepaskan pada orang lain. Dan itu ha, hanya boleh terhasil daripada kekuatan keyakinan. Ya. Dan juga kesungguhan kecintaan. Mana kalau cinta sungguh kita akan berkorban macam berkorban yang apa kita untuk kita. Kan masa mereka tengah malam kita nangis dia buat susu bangun juga. Kan kita tengah tengah apa, apa kotor apa apa, apa, -apa kita kotor dia pun datang apa lamping kita kotor dia datang bersihkan juga walaupun dia nak tidur. Kan dia ngantuk juga tapi terpaksa lah. Kan jadi macam mata mata panda dia panggil. Mak bapak wilayan anak kan jadi sekarang ni benda yang sama sekarang kita tengah hadapi keadaan kita duduk kat rumah dapat uh, apa kesenangan dan juga macam-macam benda kita kita dapat lapang bayangkan petugas kesihatan kan yang mereka sebenarnya lepaskan benda. tapi ila kita kata kalau ikut sebenar nak, nak kata duit banyak dapat sebenarnya tak banyak kot gaji sebahagian kita lagi banyak daripada gaji petugas kesihatan rasanya tak dapat rasanya kan, tak adalah mahal sangat gaji mereka. Anda like doktor lah, doktor pakar mahal lah. Puluh ribu dan sebagainya. Tapi kalau anda kata setakat jururawat yang datang jaga kita, kan lelaki, lelaki jurawat wanita yang datang uh, merawat kita, tengok keadaan kita, kan tolong kita dan sebagainya kat situ, kan apa-apa sangat gaji mereka dapat. So, sepatutnya kalau, kalau sini kita kita kata sepatutnya mungkin lah. Ha, cuma kita harap kan, petugas kesihatan yang ada, betulkanlah niat anda sebab sepatutnya sifat pengorbanan yang dibuat tu mestilah uh, kita kata terhasil daripada pertama kuat yang yakin yakin kita kuat tentang ganjaran akhirat lagi banyak daripada ganjaran dunia macam orang mengorbankan waktu dia untuk mendapatkan sesuatu yang akan datang macam korbankan masa bermain untuk dapatkan si dapatkan uh, apa dan sebagainya so memang pengorbanan tu akan berbaloi tapi sekarang ni yang yang lebih dahsyat adalah akhirat kalau orang tersebut memang yakin dengan akhirat dia tunggu akhirat punya gajaran Itu lebih besar berbanding gajaran dunia Sebenarnya Dan kalau orang tersebut boleh betulkan niat dia Dan dan tumpukan Fahamkan betul-betul Sebab anda sedang buat kerja kebajikan Anda sedang buat kerja, kerja kebajikan dan kebaikan So, kalau dibuat kerana Allah Ta'ala Bayangkan betul, betul besarnya Keadaan tadi Dan dan juga benarnya cinta Kita belas sifat belas Pada mereka terhadap orang lain Serta bersabar untuk menanggung kepayahan yang mungkin tak tahan pada kita Tapi tahan pada mereka Mereka sanggup, kita tak sanggup Jadi isar ni Sifat melebihkan orang lain kat atas dia sendiri ni Apa dia sebenarnya sifat ini Ia adalah rahmat daripada Allah Yang amat pemurah lagi, amat pengampun Ia adalah rahmat Sifat belas Yang telah diletakkan dalam hati-hati orang-orang beriman Lalu Lalu jiwa-jiwa tersebut okay, uh, Mengerahkan dan juga berkorban kerana wajah Allah, pentadbir sekalian alam Orang-orang yang ada sifat ikhar ini ya kerana orang beriman okay, akan melangkau segala cabaran yeah, Mereka akan melepaskan segala kepayahan Diberi makan pada setiap hari orang yang perlukan makanan Tak kira anak yatim ke, yeah, yang punya yeah, kaum kerabat ataupun orang miskin yang ada, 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 ada saudara mara dan semua dan memang hati orang yang punya sifat melebihkan orang lain ni dia amat-amat lembut. Amat-amat lembut, amat-amat halus. Dia amat-amat penyayang. Tidak tidak menangguk tertanggung untuk uh, perasaan sakit terhadap orang orang-orang Islam. Orang Islam apa mengeluh, kalau kesah sakit ke, dia akan dia dia tak boleh tahan. Bahkan-bahkan ia bergetar jiwa-jiwa mereka ni terhadap doa orang yang terkena musibah, orang yang kena bala dia orang akan rasa rasa susah hati. Ini ini sifat yang akan akan muncul pada orang-orang berkenaan Padahal dia adalah rahmat yang akan turun pada hati hati orang yang beriman. Isar ni juga dan apa apa yang dia tahu tentang Isar? Ia adalah rahmat Allah yang Maha Pemurah. Lagi Maha Pengampun. Dan dia pada itu pada hari dicatatkan digariskan pada lembaran-lembaran akan kebaikan dan juga pada hari diangkat orang-orang yang memiliki sifat ikhar ini berapa darjat. Dan pada hari dia ampunkan, dia juga rahmat Allah Ta'ala pada hari dia ampunkan orang-orang yang berakhlak dengan akhlak ini daripada kesalahan-kesalahannya. Betapa banyak kan mereka punya mengulurkan tangan malam dan siang. Malam dan sepanjang malamnya juga sepanjang di pertengahan siang. Lalu diampunkan dengan perbuatan tersebut dosa-dosa sepanjang umur dipadamkan dengannya keburukan-keburukan dan kesalahan-kesalahan. Allahu Akbar. Kan alangkah berjayanya orang-orang yang punya sifat melebihkan orang, orang yang di atas diri sendiri. Pada hari mereka tinggalkan dunia dan juga di, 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 belakang mereka dan mereka mara kepada hari akhirat di hadapan mata mereka. Pada hari tersebut mereka paling berjaya. Pada hari di mana orang mendapat ganjaran orang yang punya sifat ithar ini orang yang paling baik, berbahagia di hari akhirat nanti. Ithar sifat melebihkan orang lain. Apa yang dia tahu mengenai sifat ini? Ia ia sebenarnya sifat ni akan uh, membawa seorang itu untuk berusaha dalam mengerahkan kebaikan. Uh, segala perkara makruf dan juga uh, dan juga sifat uh, belas belas kasihan kerana mengharapkan rahmat Allah Taala yang Maha Pengasih Maha Penyayang dan juga bagi menyahut uh, permintaan uh, uh, apa, apa, apa apa balu balu lah doa orang yang dalam kesempitan atau seruan daripada orang yang tertimpa musibah atau doa orang yang kerunsingan atau orang yang dalam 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 kerumitan ya yeah? ataupun uh, kerana apa melepaskan uh, satu satu bala atau kepayahan daripada orang yang berhutang dan sebagainya semua tu adalah berasal pada sifat ikhar. Mana bila kita lebihkan orang lain daripada diri kita itulah perkara yang sepatutnya kita berlaku. Ithar ini atau sifat melebihkan orang lain daripada diri sendiri ialah membawa uh, orang-orangnya tuan-tuan pemilik sifat tersebut untuk meng, ber, menyumbang dan memberi serta bersifat murah dan juga bersifat uh, memberikan uh, apa, apa, apa apa memberikan pemberian bercecurah ya daripada daripada apa yang sebenarnya jiwa manusia tu sayang dan suka daripada harta ke daripada kalau sekarang waktu lagi mahal daripada harta waktu kita kerehatan kita lebih mahal daripada harta sebenarnya ha, tapi kalau kita lihat pada sudut yang, yang biasa akan dilihat pada pengerahan harta benda pasal itu paling ringan sebenarnya paling ringan sebab tu bila kita lihat dalam al-Quranul Karim bila sebut tentang jihad fi Allah uh, Al Ta'ala akan sebut bi amwalihim wa anfusihim am orang tu berjihad dengan harta mereka kemudian baru nyawa mereka diri badan batu-batu badan mereka sendiri jadi kat sini bila kita se sebut tentang ikhar ni, sifat melebihkan orang lain, banyak contoh kita kami mula sekali dengan harta. Harta tu kita nampak. Tapi kena ingat, bila sebut harta tadi, dia bermaksud dengan masalah jiwa tu lagi besar. Pengerahan atau pengorbanan jiwa, waktu, tenaga, masa, itu lebih besar berbanding harta yang kita kerahkan. Tapi kita baca daripada surah Injil. Firman Allah Ta'ala dalam Quran dan Surah Al-Imran, ayat 92. Al-Imran 92, tangannya tekan. A'udhu billahi minasyaitanirrojim lan tanalul birra hatta tumfiku mimma tuhibbun wa tumfiku min shay'in fa inna bihi alim tidak akan kalian mencapai kebaikan sehinggalah kalian infakkan daripada apa yang kalian sayang dan kalian apa-apa kalian infakkan daripada sebarang benda maka sungai Allah terhadapnya amat-amat mengetahui berkata Syekh Abdul Rahman as menjelaskan ayat 92 surah surah Al-Imran dia kata lan tanalu waktu tanalu wa Takkan kalian uh, mencapai uh, mendapatkan kebaikan yang dan kebaikan itu adalah albir tu nama menyeluruh nama umum bagi ke, segala kebaikan. Dan dia adalah jalan yang menyampai kepada syurga. Mana kamu takkan sampai kepada albir kebaikan yang menyampai kepada syurga sebab Nabi kata dalam hadis yang sahih Nabi kata uh, alaikum bisidqi fa inna yahdi lil bir wa inal yahdi ila jannah kan hendak kamu berlaku benar kena benar itu akan bawa kepada kebaikan kebaikan bawa kepada syurga so bila Allah tak nyatakan lantana lul bir al bir itu adalah perkara yang kebaikan yang ia adalah penyampai kepada syurga kamu takkan dapat jalan tersebut apa, kebaikan tersebut sehinggalah kalian menginfakkan daripada apa kalian sayang daripada yang terelok daripada harta benda kalian yang paling bersih daripada harta kerana nafkah Daripada yang uh, elok yang baik tadi disukai oleh jiwa kita. Maka kalau kita beli barang dengan harta benda kita sebagainya kita sayang benda tersebut. Jadi, jadi bila orang tersebut mengerahkan benda berkenaan, kita berikan apa dibelanjakan kepada jalan kebajikan, maka ia sebesar besar petunjuk ke atas ke, ke, ke elokan uh, jiwa uh, seorang itu, ke atas sifat toleransi ataupun sifat uh, sifat berlepas dirinya uh, jiwa berkenaan. Yeah. Dan dia bersifat dengan sifat kemuliaan akhlak dan juga uh, apa dan dan paling dan, dan apa dan juga rahmat dari akhlak dan juga paling lembut dari akhlak. Dan dia adalah dalil paling menunjukkan kepada uh, cinta kepada Allah Taala. Di mana orang semua mengedepankan cinta dia kepada uh, Allah Taala ke atas cinta pada harta. Yang sebenarnya cinta harta tadi memang telah ditabiatkan uh, di, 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 dijadikan semula jadi dalam jiwa di atas uh, untuk berpaut pada harta tersebut. Itu harta satu sudut tapi jiwa lagi dahsyatlah. Mana kalau orang tu diberikan pilihan kan? Harta dia yang dia sayang dengan nyawa dia ataupun harta sayang dengan masa dia. So orang tu kadang, kadang mungkin boleh berikan harta dia tapi tidak akan berikan masa dia. Ha nah, itu sudutnya asal pasal kita faham kerana nyawa manusia tadi diri dia sendiri tu lebih dahsyat. Dia meletihkan penat diri dia tu lebih besar berbanding dengan mengerahkan harta sendiri. Sebab tu kita kita, kita fahamkan, nak faham kat sini walaupun saya sebut tentang harta benda tapi fahamlah mana maksud dia dalam, dalam Islam ni bila kita sebut harta benda itu adalah asas permulaan bagi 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 pengorbanan bagi pengorbanan lepas tu level yang lebih atas yang sekarang tengah dibuat oleh saudara-saudara uh, kita yang bertugas sebagai uh, apa petugas kesihatan adalah pengorbanan diri di mereka sendiri letih penat mereka masa mereka itu lebih besar banding wang ringgit tak dapat dibalas sebenarnya dan kesanggupan mereka untuk berjaga, untuk untuk duduk uh, di wad dan melayan kerenah pesakit yang mengadu uh, tak kata sakit dan sebagainya uh, sampai mati pun ada, sampai kematian, harapan. benda ni tak ada siapa boleh boleh sanggup tapi mereka sanggupkan diri mereka dan, dan, dan sebab tu kita kata itu lebih besar banding wang ringgit sebab Ithar ni sifat melebihkan diri uh, orang lain kat atas diri sendiri itu adalah akhlak menunjukkan kepada Keheningan Kebersihan jiwa Dan keheningan jiwa Bersih jiwa, hening jiwa Daripada sifat bakhil Dan juga sifat uh, apa, Kikir Ataupun sifat uh, keakuan Kerana orang Yang punya sifat uh, ikhar ni uh, Dia uh, adalah jiwa Yang berupaya untuk kebaikan Dan cepat kepada Perkara-perkara uh, ihsan dia, dia cepat, dia bukannya bertanggung-tanggung dalam sahihain dalam bukhari muslim daripada Abu Hurairah anhu beliau berkata telah datang, datang seorang lelaki kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu beliau berkata ya Rasulullah wahai Rasulullah ayu sadaqati ayu sadaqati azamu ajra manakah sedekah lebih besar pahala jumpa Rasulullah dia kata ya Rasulullah manakah sedekah lebih besar pahala qala baginda bersabda anta sadaqah sedekah paling besar adalah bahawa engkau bersedekah wa anta sahihun shahihun dalam keadaan kau sihat dan juga kedekut. Sihat dan kedekut. Mana kau engkau bersedekah dan keadaan kau sihat dan kedekut. Takhsyal faqra, engkau bimbangkan kefakiran. Wa ta'mulu al-ghina dan kau harap jadi kaya. Harapkan kekayaan. Takut jadi miskin, harap jadi kaya. Tapi kamu orang tersebut bersedekah juga walaupun dalam keadaan tadi. Wala tuhmilu hatta idza balaghatil hulqum dan kau tidak menangguhkan sehingga sampainya nyawa ke halkum. Kul tali fulanin kada, wali fulanin kada. Kan? Kau kata pada untuk si fulan sekian banyak, sekian banyak. Wakarkan ali fulan dah ada dah untuk si fulan si fulan tadi tu. Kalau kau tak bagi pun awak tak jaga rezeki mereka. Dekat sini tengok, tengok macam mana kalau anda kata harta pun nilai dia sedemikian. Bagaimana kalau masa dan jiwa bila seorang tu gunakan untuk untuk melebihkan orang lain kat atas diri sendiri. Kan? time kita tak hirankan nyawa kita nak habis dah itu tajuk lain ini time di mana kita kadang-kadang dalam prime hidup kita kan dalam masa hidup kita yang sukakan kepada keseronokan keremajaan yang masih muda lagi masih masih banyak keseronokan yang kita nak kejar tapi kita boleh kosongkan waktu tadi untuk berkorban bagi orang lain alangkah besarnya apa kedudukan ini dan Imam Muslim telah meriwayatkan dalam sahih beliau daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma tu Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu Abu Rasulullah SAW telah bersabda Ittaquz zulma jauhilah kamu akan sifat kezaliman penganiayaan fa inna zulma zulumat yaumil qiyamati kerana kezaliman itu akan jadi kegelapan kegelapan pada hari kiamat nanti punca orang tu nanti tak dapat cahaya gelap di mahsyar dalam keadaan tak nampak jalan ia adalah kerana kezaliman dibuat Buatlah zalim kat sini, rasailah kegelapan hari kiamat nanti. Seronoklah dengan apa yang anda boleh zalimi orang di dunia. Tapi ingat, Allah Ta'ala takkan pernah lepaskan. Allah Ta'ala tangguh tapi takkan abaikan. Inna Allah yumhil wala yuhmil. Allah Ta'ala tangguhkan pembalasan tapi Allah Ta'ala takkan, takkan abaikan akan siksaan bagi orang yang patut mendapat perkara berkenaan. Lepas tu, siapa yang zalim dia akan kena nanti. Jangan takut. Okay. Wattaku syuha Dan jauhilah kamu akan syuh Sifat uh, syuhah, Sifat penting diri sendiri Sifat melebihkan diri sendiri Jauhilah kamu akan sifat berkenaan Fa'inna ha syuha ahlaka mangkana qablakum Kan sifat kikir Sifat lebih pentingkan diri sendiri Ia adalah yang membinasakan orang-orang sebelum daripada kamu Wahamalahum ala'an safaku dima'ahum Ia membawa mereka kepada mereka menumpahkan darah mereka sendiri. Maksudnya sama sendiri mereka tumpahkan darah. Sebab pentingkan diri. Wastahallu maharimahum. Dan mereka halalkan benda-benda haram di dalam mereka. Benda haram pun mereka halalkan. Sebab mereka pentingkan diri sendiri. Sebab tu sifat pengorbanan tadi. Sedar diri apa kita buat. Apa kita berikan. Ni ini kadang, kadang macam ahli politik zaman sekarang kan. Dia tak pernah fikir berkenaan orang. Seronok. Semua nak, nak, nak menang. Semua nak sekian. Kan, lepas daripada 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 selesai Covid lawan sangatlah. Dan sementara sekarang ni tengah nombor naik orang mati hari ratusan orang manusia mati sekarang ni jumlah ratus. Bukan jumlah bukan jumlah uh, apa dua tiga orang dah. Hari tu dua tiga orang kita bising kan. Dua angka kita bising bulan belas bahkan banyak di kalangan pengikut uh, teori konspirasi bodoh eh. Saya kata bodohlah. Pasal diorang kata benda ni adalah rekaan semata-mata. Jadi angka kematian tu pun dibuat rekaan. Hari ni yang macam saya sebutkan semalam, tiap-tiap hari Dan kita punya even teks tau, teks. Kita nak hantar pada orang, siap dah ada macam tersimpan dah, asyik hantar inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahummaghfir lahu ke Allahummaghfir laha ke, kita hantar pada kawan-kawan kita berulang-ulang kali. Sampaikan tak berhenti daripada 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 kita message kita tu akan penghantaran sedemikian. Ha, ini sampailah pada tempoh yang macam berlaku pada pada zaman apa zaman zaman masa Ibn Hajar sebut tentang mati beratus ratus orang. Kita patutnya dah ada dah uh, penjagaan awal tapi kerana kebodohan sebagai manusia uh, sibuk nak menang pilihan raya ya ini tak nak bagi kerajaan uh, orang ni diambil alih lah konon dengan cara salah bla bla buat pilihan raya ada start. Uh, tapi yang tanggung masalah sekarang yang tanggung beban uh, segala kebodohan ni Bukannya mereka. Ahli politik duduk sebuah merayau je. Makan durian pun ada. Kan? Pergi berarak jalan-jalan kat jalan raya pun ada. Bukan sepanduk kami tak setuju. Ajak pula budak-budak kan? yang tak ada akal. Pergi, pergi, tengah jalan pakai baju hitam. Kami tak setuju. Tak dapat buat apa, -apa benda pun. Kan? Kononnya nak, nak tunjuk pada dunia gagal. Ha, supaya apa? Supaya apa? Supaya datang. US tolong kita. Supaya US datang tentera dia. Selamatkan Malaysia. Ni semuanya bila lepas perbuatan macam ni tak ada jaga SOP sebagainya sibuk nak berikan apa yang boleh diberikan berakhir dengan akhirnya yang menanggung bukan awak. Tapi itu saya kata pengorbanan yang dibuat oleh petugas bahagian kesihatan. Diorang yang berhadapan dengan pesakit-pesakit tadi. Jumlah mati itu bukan kita tengok. Diorang yang tengok. Setiap hari. Yang, yang berjumpa dengan kematian. Satu hari tiga kematian. Sibuk ACPR orang. Siapa? Siapa? Bukan kita. Jadi eh, sebab tu kadang-kadang perhatikan baliklah diri kita. Sebab tu penting diri ni ataupun sibuk dengan diri sendiri ni adalah di antara perkara yang memusnahkan macam Nabi nyatakan dalam hadis sahih Muslim tadi. Ithar ni, sifat ithar ni, ialah yang menghasilkan sebenarnya pencukupan untuk ekonomi dan juga materialistik dalam masyarakat sebenarnya. Kalau kita ada sifat tidak pentingkan diri sendiri, kita boleh berkongsi pada orang lain. Ha, ini adalah sebenarnya macam ayat ya, apa kisah sebab turun ayat 9 surah al-hasyr tu kalau kita baca kisah tersebut kita tahu bahawa Nabi SAW telah datang kepada di Madinah ada orang yang datang masuk Islam dan dan datang untuk singgah sementara di Madinah, Jadi Nabi tanya para sahabat siapa nak ambil orang ni sebagai tetamu dia. Nabi tak ada kat rumah nak bagi apa, maka Nabi kata kepada para sahabat siapa yang boleh ambil orang ni jadi tetamu. Orang Ansar datang terima orang tu sebagai tetamu, dia angkat tangan, dia kata aku ambil dia kata aku akan ambil aku ambil dia Rasulullah sampai rumah dia boleh dengan sengaja cakap dengan isteri dia apa makanannya dia kata cukup untuk kita dan anak-anak dia kata tidurkan anak-anak dan masak makanan Kemudian ketika nak makan makanan dia kata padamkan lampu padamkan lampu dalam gelap orang buat-buat makan bagi tetamu tu makan dalam keadaan orang tak cukup makan Keesokan paginya tak ada siapa tahu kisah berkenaan. Ibu, orang tersebut pun tak tahu kejadian itu berlaku kepada dia. Nabi kata Allah Ta'ala ketawa terhadap lelaki tersebut. Yang perbuatan dia melebihkan. Sampai Allah Ta'ala turunkan ayat Quran memuji lelaki berkenaan. Dan siapa-siapa bersifat-bersifat mereka. Yang lebihkan orang lain ke atas diri sendiri. Ini yang tidak ada pada ahli politik Malaysia ke semua. Tak ada pembangkang ke sama je semua. Semua serupa. Semua sibuk nak rasa projek apa benda yang patut dipertahankan. Semua orang tak pernah jaga. Yang yang tidak ada langsung kan perasaan apa berlaku. Kan dia sibuk pun dia jaga. Cakap macam-macam tapi dia tak jaga pun. So bagi saya memang kita lihat kan memang tak saya nak kontin, nak nak, nak, nak apa apa kita panggil sifat ni kita nak tengok pada siapa. Kan pada polis yang duduk-duduk berjaga menunggu tepi jalan tengok orang pada bib tapi bukan kita tak hormati politik tapi pada pada pakar ahli-ahli perubatan tadi petugas kesihatan tadi lebih dahsyat diorang lihat sedut pasal orang dapat rasai kesan apabila SOP tidak dijaga kematian berlaku sebabnya orang yang tanggung ini berhadapan pula dengan golongan apa teori konspirasi golongan anti-vaksin yang yang bersebuk merebak tengah-tengah masyarakat Melayu kita sekarang ni kan yang sampaikan kebaikan mereka ni kerja dia menghantar-hantaran dalam internet. Tujuan dia untuk supaya orang sengsara. Dia tak bagi solution pun. Tiga empat orang saya tengok, saya perhatikan. Dia hantar hantaran, diberikan kononnya komen. Dia kata vaksin ni akan sakit lah, akan mati. Tapi dia ambil. Dia ambil vaksin. Dia kata masalah ahli hurmur salah. Anak ambil pasal ada masalah. Ialah pasal nak mengayau nanti kan, mudah. Tapi dalam masa sama dia hantar untuk orang takut. Dan tujuan hantar untuk apa? Apa sebab tujuan dia hantar? Tujuan dia tadi untuk supaya orang takut dan orang ragu-ragu untuk ambil vaksin. Dia ambil. Tapi dia ragukan orang. Dia hantar hantaran macam-macam. Tujuan dia untuk apa? Menggagalkan atau sabotaj program tadi. Tapi if after effect, kesan tindak balas perbuatan dia ni berakhir dengan orang ramai nanti akan sampai ke what-what. Yang akan berhadapan tu bukan dia. Bukan orang-orang yang, yang yang, yang yang perangai tak senonoh ni. Yang akan berhadapan adalah pakar-pakar ataupun petugas-petugas kesihatan. Dia orang yang merasai benda ni. So kenapa anda buat macam ni? Saya tak faham. Dan apa benda dikejar daripada hantaran oh vaksin ini akan menyebabkan mati, vaksin akan sekian. Kita dah berjuta manusia ambil vaksin kat Malaysia. Tak mati pun. Kalau ada kata ada ambil kemudian mati daripada satu juta, katakanlah seorang mati. Itu tak boleh jadi hukum. Tak boleh jadi hukum. Dan ini yang kesilapan sangat masalah. Kalau fikir macam tu, dan jangan bawa kereta. Sebab percentage orang mati ke aksiden lagi besar banding ambil vaksin. So, jangan bawa kereta kat highway. Sebab orang mati aksiden di highway, kebarangkalian lagi tinggi banding orang ambil vaksin. Sebab vaksin ni macam kita terangkan, dia adalah sebenarnya macam tali pinggang Kalau awak tak pakai pun, tak semestinya mati. Buat kereta, okay, jalan. Tak usah pakai kereta. Ya, boleh je. Tak ada masalah. Tapi awak pakai sebab apa? Dan diwajibkan sebab apa? So, untuk mengelakkan lebih ataupun kebarangkalian cedera yang parah. Tapi bukan maksudnya tak mati. Banyak yang pakai kereta dengan mati. Siapa so, kata okay, tak mati? Macam orang pergi masuk perang. Pakai topi besi. Nabi ada topi besi pakai masuk perang. Pakai baju besi. Nabi ada baju besi masuk pergi perang. Tapi bukan maksud tak boleh mati kalau pakai baju besi. Boleh mati. Cuma kita mempertahankan ataupun mengelak asbab untuk terjadi. Itulah sebenarnya anda buat. Jadi kadang-kadang benda macam ni saya perhatikan kesian. Ujung nanti yang akan kena masalah bukannya ustaz-ustaz yang sesat ataupun bukannya kan golongan-golongan yang penghantar-hantar doktor doktor botox dan sebagainya kan bukan dia yang tanggung untuk berhadapan dengan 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 orang-orang sakit ni sebenarnya depa panggil apa doktor roland something nama dia kan yang dia kononnya apa ulas tentang vaksin ni gini, gini gitu sini gitu tapi cerita kelakar dia kan dia bukan berhadapan dengan front, dia bukan frontline pun dia betul doktor tapi doktor botox doktor beautician bukan doktor berkaitan dengan tajuk tajuk kesihatan pun bukan dia berhadapan dengan orang, -orang sakit tapi menakutkan orang memburukkan keadaan inilah di antara perkara yang sering berlaku banyak kita perhatikan day by day kan. Ni hari ni sekarang ni makin meningkat. Jumlah kematian dah berapa dah, ber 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 berminggu minggu dah. Dia dengan tiga angka. Ni eh? tapi orang nak salahkan. Bila kita suruh jaga jaga SOP tak nak. Bila suruh vaksin untuk pergi masjid tak mau. Siapa pun dia tinggal lagi. Biasa kata yang akan berhadapan dengan masalah ni tadi adalah petugas kesihatan. Kasihanilah diorang. Diorang dah korban macam-macam benda. Tapi orang kita masih lagi tak reti tak reti untuk menghargai pengorbanan mereka. Mereka kerahkan dan mereka tak lebihkan diri mereka ke atas diri kita. Walaupun saya ulang balik kan. Apa specialnya kita untuk dihormat apa dijaga oleh mereka? Dia boleh kata tak nak jaga encik. Eh, kan, dia kata tapi awak dibayar. Dia boleh je tinggalkan kerja tersebut. Bukan kena dia kalau dia kata kau tinggal kerja tadi di saman masalah pula. Sukati so, dia lah. Kalau orang lain boleh tinggal kerja, kenapa dia tak boleh tinggal kerja? Eh, Rasul kahal tak jawab apa? Ya eh, apa kahal kazab letak jawatan daripada jadi rasul. Asal dia tak letak jawatan pula. Kalau rasul letak jawatan. Ini faham faham kamu betul-betul. Sangat bahaya sebenarnya. Okay. Tapi bila kita lihat Isa ni sifat melebih kawan dekat atas diri kita ni macam yang berlaku pada kisah para sahabat di Madinah dahulu. Ia adalah perkara yang sebenarnya boleh untuk menampung eh, mencukupkan ke keperluan ekonomi dan juga materialistik pada masyarakat. Sebab makanan seorang boleh cukup untuk dua orang, makanan dua orang cukup untuk tiga orang. Rumah yang besar, okay, yang yang dikuasai atau dipenuhi oleh satu keluarga saja, yang mungkin tiga orang saja. Rumah ada lima bilik, lima puluh bilik ada, yeah, lima puluh bilik ada satu rumah tu tadi. Okay. Dan apa dan dan apa dan dapat dia, dia boleh di, diisi rumah tersebut dengan apa dengan baik keluarga lebih ramai yang yang tiada rumah untuk mereka tinggal sebenarnya tapi lah sifat itu tidak ada kalau anda kata ada nescaya masalah gelandangan ke masalah sekian ke akan hilang sebab so, kadang ada orang saya perhatikan sebenarnya pergi satu rumah kan orang kaya saya tak, tak ingat di ni orang mana tapi saya, cuma saya pergi tu pasal saya jumpa uh, dengan uh, ada beberapa orang Arab datang saya dan jumpa tu jumpa malam Ramadan dekat dekat rumah rumah tersebut rumah tu punya besar dia punya pos kereta dia tu besar rumah saya <laughs> pos kereta dia ha, besar rumah saya ha, bayang rumah dia besar mana besar kan Maksudnya kalau keupayaan orang-orang macam ni kan dia yang siap-siap yang yang kaya super kaya ni kan dia keluarkan sikit bagi sini sikit. Orang-orang yang yang masalah ada gelandangan ke ada masalah tak ada rumah ke kan selesai. Hatta makanan. Makanan yang kita ada sekarang kan kita ada lebih. Berlebih. Kita boleh berlebih bagi pada orang lain. Ini belum lagi altruism ataupun pengorbanan yang bersifat macam ni sifat kita lebihkan orang lain kat atas diri kita sendiri. Belum. Ini hanya kita berikan lebihan apa yang kita tak pakai kepada orang lain pun masih lagi menjadi masalah. Dan macam orang kaya kan. Dia tak makan pun dengan harga-harga mahal tadi pun. Dia takkan habis pun. Duit dia satu, satu juta ataupun dia ada seratus ribu. Dia nak makan apa? Dengan seratus ribu tak sekali makan. Yang saya tak kenal, tak faham orang pergi makan hotel-hotel yang apa? Yang apa yang, yang apa fine dining kan. Yang makanan dia satu sudu je. Tak kenyang pun. Saya tak faham kenapa makannya tu. Tapi lah dia jadi status dan juga kedudukan. Satu kali dia cedok tu berpuluh ringgit. Yang boleh bagi makan pada berapa ramai orang. Ini ini yang kita kata sifat yang hilang pada umat Islam. Atau tahun pada zaman sekarang lah. Ada pun pada zaman Nabi SAW dahulu. Ansar mengaplikasikan sifat melebihkan orang lain kata diri mereka. Kan, kan macam kita kata apa? Abu Ail Ansari rahimahullah. Kan dia kongsi rumah dengan Nabi. Dia kongsi rumah dengan Nabi. Nabi datang ke Madinah, rumah orang yang Nabi tinggal ketika sampai Madinah sebelum rumah baginda siap adalah rumah Abu Ail Ansari. Selain itu juga para sahabat Nabi yang lain. Macam tu dia orang berkongsi. Yang Ansar tadi lapangkan rumah dia. Dan diberikan rumah dia untuk didiami oleh orang-orang muhajirin yang datang tak ada rumah. Berapa ramai kita yang sanggup? Kalau dia kata Singapura tenggelam ke? Kan? Ataupun Jakarta tenggelam ke kan? Apa, Indonesia tenggelam. So, berapa, siapa, berapa ramai yang sanggup untuk ambil orang-orang yang uh, agama kita untuk tinggal kat rumah dia? Memang kita tak nafikan akan timbul masalah uh, kesesuaian dan sebagainya. Masalah uh, budaya. Tapi tajuk sekarang ni, itu yang berlaku pada orang ansar dan muhajirin. Sebab kerelaan orang ansar untuk berkongsi itulah kejayaan terbina sebuah negara. Masyarakat yang berjaya itu dengan sebab itu. Sebab adanya yang nak berkorban. Tapi kadang kata semua orang penting diri sendiri. Semua perlukan kepada bayaran. Semua perlukan kepada kepada imbuhan. Dan secara tak dapatlah kalau semua orang rakyat Malaysia ni macam ahli politik Malaysia. Habis jahanam negara. Perangai macam tu. Saya memang saya bantai, saya bantai ahli politik. Dahsyat direct je. Memang garut kan. Yang kalau Malaysia tak ada mereka pun tak tak hilang apa-apa. Tak kira parti politik apa sama saja. Dan semua sekali sibuk dengan jawatan masing-masing. Ha, -masing. ini kesilapan yang besar. Sebab tu melebihkan orang yang kat atas diri. Memang ahli-ahli yang bawah banyak nak berkorban. Tapi pemimpin tu nak korbankah? ke? Pemimpin yang ada nak korban? Tak. Semua akan sibuk dengan kehendak diri masing-masing. So, jadi yang ujung balik yang akan merasai masalah adalah petugas kesihatan. Ini yang saya saya perhatikan kesihatan. Eh, Dan orang punya, punya, punya keadaan. Dan apa dalam perkara ni memang hadis Nabi SAW sebutkan berkenaan dengan perkara makanan ni kan. Kalau kita kata kita nak mencukupkan kehidupan kita, memang makanan seorang cukup untuk dua orang. Macam dalam hadis sahih, sahih, Muslim daripada Abu Hurairah anhu, eh, beliau berkata telah surat Rasulullah SAW at-ta'amul isnaini kafiyati kafi kafi thalathati. Okey. Uh, makanan dua orang cukup untuk tiga orang. Wa ta'amu thalathati kafiyati al-arba'ati. Al makanan tiga orang cukup untuk empat orang. Dan hadis yang lain daripada Al Jabir bin Abdullah beliau berkata aku mendengar Rasulullah SAW bersabda ta'amul wahidi yakfil ithnain. Makanan seorang mencukupi untuk dua orang. Wa ta'amul ithnain yakfi arba'ata. Dan makanan dua orang mencukupi empat orang. Wa ta'amul arba'ata yakfi samaniyata. Dan makanan empat orang cukup untuk lapan orang. Ini ini sebenarnya ithar. Inilah sifat yang sifat yang sepatutnya ada sampai pada waktu sekarang ni. Kita lebih berikanlah kepada yang lain. Siapa perlukan, ulurkanlah. Dan itu kalau duit. Tapi macam sekarang ni, nyawa kita ataupun masa kita, inilah benda yang paling besar. Sifat ithar adalah yang akan menanamkan dalam jiwa-jiwa ni, sesama kita, kasih sayang, sifat belas, kasihan, sifat lembut, sifat, sifat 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 rahmat. Dan mencabut daripada hati-hati sekalian hati, kebencian dan juga permusuhan kita nak musuh macam mana orang tolong kita. Kita fikir balik kan. Mana kalau kita menyampahkan seorang tapi dia lah yang tolong kita. Macam mana kita nak menyampah kat dia? Kebencian, nak benci macam mana? Kerana kerana memang hati-hati uh, yang ada ni Allah Ta'ala dah jadikan secara tabii dia akan untuk mengagungkan atau memuliakan orang mempunyai sifat me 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 melebihkan diri sendiri kat orang lain, mencintai sebab itu kita dengar pengorbanan Uh, askar prajurit Malaysia ketika ketika apa apa menentang komunis ke kita uh, dengar cerita berkenaan dengan orang yang berjuang mempertahankan agama berkorban harta benda kita dengar kita kita tengok orang tu berkorban tu memang itulah yang perkara yang menyebabkan hati kita memuliakan dia memang itu Allah tak jadikan dalam hati kita pandang mulia orang sedemikian Dia uh, jadi benda ni faham kan eh? baik Okey, uh, kalau kita nak faham guys kat sini eh, sifat ithar, sifat melebihkan orang lain ni, macam mana kita nak tanam dalam diri kita? Mana okay, sekarang ni kita tak dapat nak jadi frontliner. Kita tapi patut dalam diri kita ada sifat atau sikap lebihkan orang lain kat atas diri kita sendiri. Bahkan itulah macam saya kata tadi, sifat yang ada pada orang, orang Ansar yang mereka ada sampai boleh menyebabkan Madinah itu menjadi makmur. Uh, bahkan bahkan wujudnya di antara Muhajirin dan Ansar. Muhajirin pula bukannya opportunist. Apa macam Abdul Rahman bin Auf ditawarkan oleh Sa'ad bin Mu'az untuk mendapat separuh harta. Tapi Nabi saudara kan uh, apa apa Abdul Rahman bin Auf dengan Sa'ad bin Mu'az. Sa'ad bin Mu'az eh? Sa Mu ni ketua kabilah Aus di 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 Madinah. Jadi bila dipersaudarakan Sa'ad bin Mu'az cakap pada pada, pada bin Auf kata pada dia aku ni orang paling kaya kat Madinah. Kau ambil harta aku separuh. Ini aku ada dua orang isteri. Tengok isteri aku mana yang kau suka. Aku ceraikan lepas ini. Dah kau kahwin. Tapi, tapi Abdul Rahman bin Aw jawab pada dia. Dia kata, fi malika wa ahlika. Semua tak berkati kau pada harta kau dan juga keluarga kau. Dan Arsuk tunjuk aku pada pasar. Dia lepaskan. Dia tak dia tak pula pentingkan diri dia. Dia tak ada kata macam inilah peluang uh, uh, untuk aku mendapatkan. Tak. Itu sifat dikenal Maksud dia. Maksudnya walaupun dalam keadaan orang ansar berkorban, kan? Ini kita dalam bulan hijrah kan Ansar berkorban Orang-orang muhajirin tak oportunis pun Tak ada sikap dia suka untuk nak ambil Ambil alih dengan suka apa Ambil alih apa yang ada Kan bukan macam Belanda dapat tanah kan Dapat tanah sikit sejengkal dia ambil satu-satu negara Itu itu kena faham Sudut ini adalah perangai yang kena ada pada kita semua Fikirkan bahawa Kita tak mengambil hak orang Bahkan kita lepaskan hak kita kepada orang lain. Itulah yang lebih mulia dalam agama. Tapi apa macam ni cara kita nak dapat sikap ini? Okey. Isar ni sifat isar melebihkan orang lain kat tadi sendiri ni. Dia ada punca dan juga cara untuk membantu kita mendapatkannya. Yang pertama yang paling tinggi sekali, paling mulia adalah apa? Beriman dengan Allah. Dan juga berusaha untuk mendapatkan keredaan-keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika mana seorang hamba tu dia bersungguh-sungguh uh, berusaha untuk pergi kepada Allah Taala dan dalam keadaan bersegera bukan bukan tangguh-tangguh bukan lambat-lambat ya? tapi memang bersegera ya? tidak menanti-nanti sampaikan hati tadi berpaut dengan akhirat maka dia tak akan berhenti tak akan, rasa lelah daripada kebaikan yang di yang dikerahkan kebaikan dikerahkan tak rasa penat-penat tak ada rasa nak ungkit tak ada rasa nak ungkit pun ya? ataupun apa ataupun ataupun apa dia takkan apa uh, mana mana dia, dia tak takkan apa dia, dia takkan rasa letih dan penat juga daripada sebarang ibadat yang dia dia yang dengan Allah taala diusahakan dengannya pahala dan atau ganjaran okey mana bila iman seorang manusia tu kuat yakin dia kepada Allah taala juga hebat dan juga sangkaan dia baik terhadap tuhannya hadir eh ketika itu akan ringan di mata dia uh, ke atas jiwa dia dia akan nampak jiwa dia ah, tak ada benda untuk dilebihkan orang lain kat tadi tak kisah dan bahkan-bahkan bahkan digemarkan dalam hati dia untuk sering memberi dan juga apa dan juga menyumbang. hanya harta ataupun jiwa dia sendiri untuk demi mendapat redha di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama. Kalau orang kata orang tu cuba nak datangkan rasa jiwa dia untuk rasa kenapa aku tak boleh nak berkorban. Kenapa aku tak boleh jadi macam petugas kesihatan Malaysia kan. Ni bahasa kata tak ada siapa kan. Tak ada siapa yang boleh lawan sekarang ni. Setakat ni lah. Hasil ustaz, ustaz pun tak boleh, tak boleh. Ustaz bawa makanan pun tak boleh lagi. Sebab makanan ustaz bawa, duit tu orang yang bagi, bukan duit ustaz. Minta <tukar> maaf cakap kan. Yang ustaz, ustaz bawa bawa duit ke harta sebagainya, bagus. Alhamdulillah. Dan bagi jadi medium pada perkara berkenaan. Tapi tidak setara uh, petugas kesihatan yang gunakan badan mereka sendiri. Angkat orang, alihkan mayat, tutupkan mata. Dan ada yang saya saya apa saya apa dapat dapat bersembang dia menceritakan macam mana hati dia orang rasa luluh kan bagaimana bila nak nak bagi tahu keluarga tentang ke, kematian ahli keluarga orang tersebut dan bila keluarga tu menangis dia orang menangis sekali berapa kali boleh menangis orang sehari kan benda benda macam ni kalau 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 nak fahamkan dalam sudut uh, jiwa kalau dia Amerika syarikat eh, contoh eh kalau tidak adalah Uh, iman pada para sahabat Nabi SAW, nescaya dia akan jadi macam veteran tentera Amerika Syarikat yang balik daripada Perang Teluk. Balik gila. Tengok kematian, banyak tengok apa tengok tengok apa tengok tengok pertempuran yang banyak nescaya mereka akan jadi gila tapi para sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam dan peperangan mereka sepanjang sepanjang menemani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian para tabiin selepas mereka tabi tabiin setiap tentera Islam dalam sejarah tidak ada direkodkan gila tak ada rekod gila. Sebab apa? Ha, ini sebab apa tadi? Walaupun dia berhadapan dengan situasi yang sama. Pada sudut yang sama pada orang yang tak ada agama, tak ada iman kepada Allah Ta'ala, dia jadi gila. Mungkin mungkin perkara ni tadi lah macam kes yang apa mungkin ada seorang ustaz gila tu. Dia kata apa? Dia kata membunuh di atas nama Tuhan. Dia kata satu buku. Saya bukan suruh beli buku tu. Tapi nak nak ingatkan lah orang macam ni. Yang dia dia kata mana dalam agama Islam ni kan yang yang diikuti oleh umat Islam sekarang. Interpretation yang salah Bila manusia ni kata Membunuh atas nama Tuhan Memang eh, Allah Ta'ala suruh Kau tilu fisabilillah Peranilah perang, jalan Allah Ta'ala Allah Ta'ala suruh perang Bukan kita nak Para sahabat Nabi Kita kena suruh untuk perang Mereka tak nak Mereka tak suka Kalau boleh Dan macam Allah Ta'ala nyatakan Surah Al-Baqarah 2.16 Allah Ta'ala sebut berkenaan perkara ni Allah Ta'ala nyatakan Billah minasyaitanirrajim <Sul> Kutiba alaikumul kital Wahwa kurhul lakum lifadu kata sekalian berperang sedangkan ia dibenci di sisi kalian wa asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum dan bimbang kalian tak suka satu perkara tapi dia baik untuk kalian wa asan tuhibbu syai'an wa huwa lakum tapi bimbang kalian suka satu perkara tapi ia buruk untuk kalian wallahu ya'lamu ya antum la ta'lamun ta Allah tahu kalian tak tahu terang-terang memang memang ayat tersebut jelaskan memang para sahabat tak suka pergi perang dan memang dalam perkara yang tadi kan, Wudud dalam peperangan sebagainya, Akan beri kesan pada jiwa. Tapi kenapa para sahabat Nabi SAW, Walau pergi peperang, Tak ada kena uh, kesan. Uh, dekat sini yang tajuk yang sama. Kita harapkan kepada petugas kesihatan. Jaga anda punya hubungan dengan Allah Ta'ala. Uh, sebab benda ni memang, Berhadapan kematian, Setiap hari, Boleh memberi kesan pada jiwa kita. Kemurungan, kesedihan. Tengok kematian berlaku dengan banyak. Uh, kita kena sedar, bahawa memang ini adalah aturan Allah Ta'ala. Bila waktu Spanish flu berlaku dulu kan, hampir berpuluh juta, 50 juta ke 40 juta rakyat dunia ni mati. Memang memang benda ni berlaku berulang. beberapa tahun sekali Allah Ta'ala jadikan ia, ia terjadi. Nak tak nak, cuma kita ada advancement. Dan macam macam macam, macam uh, tsunami lah. Ketika ketika apa Krakatawa meletup, tsunami berlaku dengan sebab letupan gunung berapi tu, pusingan Uh, gelombang tu tujuh kali. Pusing bumi tujuh kali. Gelombang, Krakatoa tu punya, letupan tujuh kali. Tapi ketika itu kita tinggal sangat dekat tepi pantai. Dalam zaman tu, sepuluh lapan tahun lebih banyak lagi khurafat dan dongeng tentang pantai dan sebagainya. Jadi, kurang sikit jumlah manusia yang mati. Habis lepas pada zaman kita sekarang, macam tsunami Aceh kan, dapat dalam suku juta. Dua puluh ribu. Dua ribu mati. Itu benda yang kita kata benda yang, yang berlaku bila keadaan-keadaan ha, tadi. So kita tak nak kematian tapi Allah Taala dah tentukan akan berlaku. So memang kena kena berhadapan kematian tadi, kena kena fahamkan betul-betul bahawa pusingan hidup ini memang akan ada mati dan hidup. Bukannya kekal tak tak ada musibah. Ha, bahkan setiap bunga yang mekar pasti akan layu. Ha, itu benda yang Allah Taala jadikan ha, pada alam alam kita ni. Memang itu adalah sunnatullah dan Allah Taala musnahkan Allah Taala akan wujudkan balik. Sampaikan kita tengok pada apa pada pada banyak empai-empai dunia yang besar macam orang yang buat piramid dah tak wujud dah orang-orang tu. Yang ada tinggal di Mesir tak boleh buat piramid. Aztec Maya kan kat Peru tak tak, tak boleh buat juga. Dia tak boleh buat juga. Kumpulan anak manusia yang ada sekarang tak boleh buat benda yang dibuat tu. Punca sebab golongan yang buat tu dah dah dah, dah, dah musnah. Angkor Wat di, di, di di Vietnam kan cari borobudur di Indonesia. Jadi so, semua benda tu kita dapat fahamkan betul-betul bahawa memang cara Allah Ta'ala jadikan dunia tu macam tu, pusingan. Pasal pengakhiran kita balik pada Allah lah. Cuma siapa-siapa yang hidup, mungkin macam almarhum bapak saya kan, dia lahir tahun 32, dia mati tahun 97. Uh, 7. so dia tak alami lah kisah ni. Kalau dia hidup tahun 1800 lebih, dan dia dapat lihat lah kisah tersebut. Mana ada orang akan dapat lihat, dia pun tak dapat lihat. Itu je tengok berdasar pada tempo umur seseorang itu. So bila kita kita hadapi benda macam ni memang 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 tak boleh lari. Kan kena fahamlah kematian itu adalah memang sunnatullah. Kan semua orang ada tiket. Cuma masa tiket tadi ramai-ramai naik ke naik seorang-seorang ke itu bukan bukan kerja kita. Allah Taala tentukan. Memang takdir telah ditulis sebelum dia berkejadian alam ini 50,000 tahun. Kan? Jadi tak boleh seorang tu apa apa apa, lihat apa lihat benda berkenaan tak betul. Demikian juga macam kes bila kematian ibu atau anak atau bapa sebagainya kan. Uh, mana kita kena faham bahawa itu adalah perbuatan Allah Ta'ala. Dan Allah Ta'ala tak pernah zalim. Bila Allah Ta'ala buat, tak pernah dia zalim. Kalau anda kata manusia kata, Oh kesian mak bapak dia mati. Allah Ta'ala tahu kenapa. Dan kita tak lebih sayang kepada hamba-hamba Allah Ta'ala banding Allah Ta'ala sendiri. Allah Ta'ala ada aturan terbaik. Jangan sekali-kali ter, ter, dan diri kita ada rasa semuanya. Pasal perasaan yang rasa tak baik kepada terhadap Allah Taala buruk sangka kepada Allah Taala tadi dia akan merosakkan jiwa. Ah terutama macam sekarang kan kematian tiap-tiap hari tengok. so yang kita ni yang tak ada rumah hari kan makan apa pecik kedis sebagai duduk rumah ni tolonglah kan. Jangan berhargailah mereka, hargailah uh, petugas kesihatan kita yang bekerja sekarang. Okey. Okay. di antara perkara yang boleh menyebabkan diri kita ni uh, ada rasa untuk berkorban ataupun melebihkan orang yang kat atas diri kita adalah uh, kita kena ingat menghati kematian dan juga uh, masalah dugaan. Okay? dan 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 memang hampirnya masa kita untuk kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Dan, dan bawa seorang tu kena sedar bahawa dia nak tak nak kena balik kepada Allah Taala. Okay? Dia, dia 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 apa dia dia memang apa benda sibuk dia buat sekalipun kan. Dia takkan boleh lari. Memang dia pasti akan balik kepada Allah Taala. So bila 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 seorang tu ada sifat uh, keakuan atau penting diri sendiri Okay. Ataupun dia ada penyakit, cintakan diri. Bila teringat kematian dan juga uh, dan juga apa mabuk kematian eh? dan ingat kubur dan juga uh, apa dan juga pembaringan dalam kubur. Ya? Okay. ingat kubur dan juga uh, apa himpitan kubur. Hari di mana manusia tu jadi bersorangan uh, seorang-seorang dalam kubur. Ini dan dia kembali kepada Allah dalam keadaan hina dan juga uh, kecil. Tak ada tak ada tak ada kedudukan. Tan Sri ke Puan Sri ke kan sultan ke agung ke ustaz ke siapa ke bila dah masuk dalam kubur tu tak ada kemuliaan dah tak ada jawatan dah tak ada pegawai agama ke tak ada tak ada jawatan-jawatan pada hari berkenaan akan rasa apa ketika tu akan rasa apa amat ringan untuk perniagaan perniagaan yang dia ada rasa tak ada nilai harta-harta ya? dia ada jam mahal motor mahal kereta mahal rumah mahal masuk dalam kubur apa nilai yang kita ada dan bahkan jadinya anak tak anak ke tak ada tak ada guna takkan nak berguna lagi dah. Kan? Bahkan makan orang, orang semua boleh akan menyeru kan. Dia kata ya laita kana tilqa ghia. Kan baik kalau kematian tu habis terus. Kan? Ma arena anni maliyah. Tidak menyelamatkan aku akan hartaku. Okey. Kan? Halaka anni lebih ya, labinas li aku segala kekuasaan. Kan? Apa yang manusia boleh ambil daripada daripada penjagaan dia? Apa yang boleh dia dapat daripada pasar, pasar raya ke yang dia miliki bangunan yang dia miliki? Apa dia dapat? Apa yang dibawa daripada dunia selain daripada apa? Selain daripada bekalan apa amalan dia dan juga kafan dia. Kita semua akan balik kepada Allah Taala dan kita akan kembali kepada dia. Dan di hadapan di hadapan Allah Taala nanti kita akan akan dipersoalkan. Nasrul Zumar ayat 30 31 Allah nyatakan innaka mayyitun wa innahum mayyitun sebab engkau wahai Muhammad akan mati dan mereka pun mati juga thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum tahtasimun dengan kalian pada hari kiamat nanti di sisi Tuhan kalian kalian akan ber berbalah akan bertelakah semua akan sibuk jadi apa benda yang boleh menyelamatkan kita okey benda paling paling apa paling-paling menyelamatkan kita sebenarnya adalah bila mana kita kat dunia ni kita tutup keaiban muslim yang lain dan kita lapangkan akan kesusahan orang lain yang yang kesusahan pada hari hari uh, kita bangkit hari kiamat nanti di mahsyar okay, dengan dengan lembaran yang bersinar pada hari berkenaan kita keluar kepada Allah Taala ya okay, dengan kebaikan-kebaikan kita kepada tak kira anak yatim ke balu-balu ke kita tolong orang sebagainya pada hari berkenaan bila kita keluar kepada Allah Ta'ala dengan kebaikan-kebaikan yang agung, yang hebat, itulah hari paling mulia sebenarnya. Sebab tu kalau fikir kat dunia, takkan, takkan kita dapatlah dapat nama, pangkat, diangkat jadi Tan Sri sebagainya. Tapi benda tak selamatkan di hadapan Allah Ta'ala. Kalau kita dapat gelar-gelaran yang macam-macam pun. Yang betul-betul selamatkan kita adalah apa kita buat dekat dunia yang tadi. Terutama yang bersifat pengorbanan yang kita cuba dapatkan kerana Allah Ta'ala dengannya uh, di hari akhirat nanti. Okay. Di antara juga sebenarnya perkara yang boleh membantu kita untuk uh, ber, apa, bersifat altruism ataupun uh, ithar ataupun lebih orang yang kat atas diri kita yeah, adalah uh, keinginan kita uh, seorang hamba ni kepada apa si Allah Ta'ala. Lebih kebaikan dan juga uh, dan juga pemberian. Dan juga rasa tamak, rasa ingin sangat untuk berjaya dan juga uh, selamat pada hari yang tak bermanfaat harta dan anak, anak pinak kecuali siapa yang datang ke Allah dengan hati yang sejahtera. Ini perlu kepada seorang tu banyakkan belajar tentang uh, tajuk syurga neraka. Kan? Yeah. segala so, kalau orang tu ada dalam diri dia sifat sifat-sifat uh, berkenaan, sifat yang kenal akhirat, hmm. dia akan banyak uh, fikir bila nak buat benda tu dia fikir akhirat lagi baik. Akhirat lagi baik dia akan lepaskan. Jika tidak dia payah nak lepaskan dunia dia. Dan surah Al-Insan Allah Taala sifatkan tentang orang-orang yang masuk syurga. Ayat 8 sampai 14. 8 sampai 14 Allah Taala nyatakan wa yut'imuna at-ta'ama 'ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira dan beri, mereka berikan makan makanan kepada walaupun walaupun dia sayang makanan tersebut kepada orang miskin anak yatim dan orang lantawanan tawanan dan ketika beri makan tu yang ada dalam diri orang, orang berkenaan adalah inna ma nut'imukum nut'imukum hanyalah kami beri makan pada kalian demi wajah Allah la nuridu minkum jazaan wala syukurah kami tak inginkan daripada kalian sebarang balasan tidak juga terima kasih. Innana khaufu min rabbina yawman abusang qamtarira. Ini kami bimbangkan daripada Tuhan kami satu hari yang menjadi akan menjadi berkerut wajah. Ya, okay? hari yang mana kita kita bangkit hari kiamat nanti kalau dia anda kata andai kata, anda kata anda kata dalam keadaan yang tidak uh, elok maka muka kita akan berkerut. Kan? Masam berkerut. Okey hambusan kaum Tariro. Maka kerana itu mereka buat apa mereka buat. Fawqahum Allahu sharrazali kaliyau. Maka akan lindungi mereka keburukan hari berkenaan. Walakahum nadratam wasurura dan tanda temukan mereka dengan dengan keindahan dan juga kegembiraan. Wajazahum bima sabaru jannatam wahariro. Dan tanda balas mereka dengan sebab apa mereka bersabar dengan balasan syurga taman-taman dan juga sutra muttaqiina fiha 'ala al-ara'i mereka akan bersandar dalam syurga tersebut dan taman-taman berkenaan di atas katil-katil la -katil. yarawna fiha shamsan wa la mereka takkan lihat dalam syurga berkenaan uh, matahari tidak juga sebarang kepanasan tak ada lihat uh, apa, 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 tak ada tak ada tak ada panas tak ada sejuk uh, tak ada panas ada matahari tidak ada kesejukan wadaniatan 'alaihim dhilaluha dan akan mer, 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 meredup dan turun kepada mereka akan bayangan-bayangan pokok-pokok syurga ya eh? teduhan tuduhan syurga wazulilal katufiha katufuha talila dan akan direndahkan Tiap kali nak makan apa akan direndah kepada mereka setiap belahan dahan berkenaan serendah-rendahnya supaya mereka dapat ambil so, jadi siapa-siapa yang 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 nakkan kepada uh, itu janji dia maka dia akan dia kan bolehlah untuk ber, berusaha bagi mendapatkan akan apa akan uh, bagi apa uh, ganjaran disebut dengan cara lepaskan apa kat dunia itu sebenarnya yang yang patut uh, seorang tu fikirkan dah tak sebutkan barang siapa yang nakkan keadaan keadakan kejayaan keselamatan maka hendak jadi di kalangan orang-orang melebihkan diri orang lain kat atas dirinya uh, dan barang siapa nak, nak apa nak menjadikan dan barang siapa yang suka dalam ke, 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 ke keselamatan hendaklah menjadi ahli uh, apa ikhsar ataupun ahli uh, altruism orang yang melebihkan orang kat dirinya. Dalam surah at 16 sampai 18 Allah katakan Fattaqullah mastata'tum. Maka takwalah kalian kepada Allah Taala dengan sedaya, upaya kalian. Wasma'u wa ati'u wa Mendengarlah, taatlah dan juga infakkanlah harta. Khairan li amfusikum. Ia lebih baik untuk diri kalian. Kerahkanlah harta kalian, ia lebih baik untuk diri kalian. Beri harta tadi lebih baik daripada kalian simpan. Wa man yuqashu nafsihi, barang siapa yang dilindungi daripada kebahilan uh, mementingkan diri sendiri, ya, kebahilan dirinya, fa ulaika humul muflihun lakal orang berjaya. In tukridullah qardan hasana, kalau kamu meminjam kepada Allah pinjaman yang baik, na pinjaman yang kamu berikan harap balasan dari Allah Taala saja. Yudha'ifhu lakum, Allah Taala ta, ta akan gandakan ia untuk kamu. Wa yaghfir lakum dun wa lakum, Allah Taala akan ampun untuk kamu. Wallahu syakurun halim, Allah Maha memberikan balasan terbaik dengan juga amat, -amat lembut. Alimil ghaib wa syahadah. Yang mengetahui perkara ghaib dan juga yang disaksikan. Al-Azizul Hakim. Maha perkasa lagi maha bijak sana. Ha, so, jadi bentuk-bentuk berkenaan -bentuk kita kata itu nak isar yang kita sebutkan. Dan memang kita kata isar ni. Kalau kita perhatikan. Uh, ia, ia adalah ada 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 ada, ada apa dua sudut lah. Ha, uh, kalau kita perhatikan balik. Uh, isar ni. Dia bersama uh, terhadap uh, Allah Ta'ala dan terhadap makhluk kalau kita kata terhadap Allah Taala bila manusia lebihkan uh, apa buat, buat melebihkan uh, Allah ke atas dirinya okey itu bahawa seorang manusia itu melakukan semua benda yang Allah sukai Allah Taala perintahkan sekalipun apa yang Allah sukai itu uh, perintahkan tadi tak disukai oleh diri dia berat untuk dibuat, dia buat tapi dia, buat juga ha, itu isar jugalah kenapa buat juga sebab Allah Taala suruh kau suka tak tak suka tapi Allah Taala perintahkan aku buatlah macam kes ayat 216 surah Al-Baqarah tentang peperangan. Para sahabat tak suka perang. Ha, tapi Allah tak suruh, mereka buatlah. Mereka takkan uh, ber, ber, berundur hanya kerana tak suka. Ya. Yeah? Dan juga demikian kalau orang tu meninggalkan benda Allah Taala tak suka dan larang sekalipun dia suka untuk buat benda berkenaan dan dia diinginkan benda tersebut. Itu pun juga dikira sebagai isar. Isar untuk dia adalah uh, apa dia lebihkan Allah Taala uh, dalam perkara-perkara yang dia dia, dia Okay. Okey. So apa kemudian ada isar atau melebihkan diri okey tapi dalam masa, masa masa kita lebihkan diri kita, apa kepada Allah taala ni pada ketaatan pada ketaatan atau pada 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 kebajikan pahala kita tak lebih kau naik kat atas diri kita ini adalah bertentangan dengan apa yang berlaku ataupun diperintahkan oleh Allah taala macam Allah Ta nyatakan sabiqu ila magfirati min rabbikum berlumbalah kamu pada pengampunan Tuhan kamu wa jannatinus syurga ada tu pun dalam apa atau wasari ulam fakrati murabikum cepat-cepatlah kamu kepada keampunan Tuhan kamu dan nanti dan syurga. So kalau kita lihat memang Allah Taala kita berlumba untuk mengejar dalam bab syurga, bab uh, soft hadapan, bab bersedekah, bab sekian kita tak ada kata tak apalah bab sedekahlah saya tak saya tak ya. Itu bukan ikhar. Melebihkan orang yang kat tadi sendiri dalam bab kebajikan itu bukan ikhar. Ha, ini kita lebihkan ni adalah masalah pada perkara-perkara yang kita kita buat benda berkenaan untuk lepaskan kerihatan kita untuk beri pada orang. Itu itu ya, Isa. Adapun untuk kita bagi orang soft depan macam biasa kat Malaysia ni, dia nak soft depan, soft depan. Isyak dan subuh. Yang Nabi kata kalau ni kata orang tahu apa ada, nescaya dia akan dia akan kena buang undi, dia akan buang undi. Tapi oleh kerana kejahilan dalam masyarakat Bab soft depan ni ada orang je. Tak apalah, awak lah, awak lah, awak lah, awak lah. Ha, itu bukan, itu bukan isar tak ada dalam tak ada dalam melebihkan orang lain dalam ketaatan. Ini salah. Ini tak ini tak betul eh. Baik. So, jadi sifat apa sifat melebih, apa, melebihkan orang lain tadi pada masalah hak-hak duniawi. Hak-hak ukhrawi kita tak lebihkan. Kita akan dulukan diri kita kat orang lain. Kita yang memula sekali akan buat. Kita yang memula sekali akan akan solat. Kita yang mula sekali akan azan. Kita akan mula sekali akan lebihkan uh, ibadat kita berbanding orang. Itu itu betul. Orang tu buat sendiri. Untuk kita tinggal korang orang. Saya kalau saya zikir nanti awak tak bagi lebih saya. Awak zikirlah, saya duduk diam-diamlah. Ah ha, itu bukan. Ah itu bukan cara dia eh. Bukan cara betul. Okey. Uh, okay. Kalau isar pada makhluk tadi yang kita nak fahamkan Bentuk dia lah Isar yang kita fahamkan adalah Di mana kita beri kepada orang ramai Apa yang kita perlukan Kerana kita rasa uh, apa, mereka perlukan benda berkenaan Macam kes adalah uh, pada, pada petugas kesihatan uh, Yang Uh, berkorban masa waktu kan tenaga makan apa uh, keseronokan kesenangan kerehatan untuk rakyat Malaysia maka anda sebenarnya sedang membuat perkara yang sangat mulia ha, ini berdasarkan kepada dalil Quran dan Sunnah memang sangat jelas buat kami asatizah ni saya tak rasa pun dapat benda-benda tersebut nak kata lebihkan waktu taklah nak bilik buat aircon bukannya tak ada aircon apa lebihnya kami Kan? Ni benda yang saya perhatikan balik lah. Pasal, sebab tu bila nak buat bukan-bukan ke, kat Satizah pun, kat Ustaz, Ustaz ke, atau siapa saja, fikirkanlah kan, K kesusahan yang akan dihadapi oleh orang yang dah berkorban untuk kita. Ya, mereka telah lebihkan. Okay. So, jadi, jadi macam, macam, macam apa, uh, selain, uh, selain itu juga, eh. kalau kita lihat, eh, uh, Nabi sendiri SAW ada beberapa, contoh. Beberapa contoh, melebihkan uh, orang lain ke atas diri baginda SAW antara antara yang yang sangat jelas ditunjukkan oleh Nabi SAW kan? bila Nabi orang uh, tak sebut dalam Quran dan surah Al-Hazab An-Nabi yu'awla bil mu'minina min anfusihim Nabi itu lebih utama uh, terhadap orang beriman berbanding diri mereka sendiri ayat tersebut datang kan banyak orang fahamkan bukan masalah Nabi ni duduk nombor satu kat atas kita tapi kita faham bila Nabi uh, sebutkan dalam hadis baginda dan sahih Muslim Nabi kata apa? Walladhi nafsu Muhammadin biyadih. Demi Tuhan yang nyawa Muhammad di tangannya. In alal ardi min mu'minin illa ana awlan nasbihi. Tiada di atas bumi ni. Sesiapa pun dikatakan orang beriman. Kecuali aku lebih utama. Orang manusia paling utama dengannya. Fa'ayukum ma taraka dainan au daya'an fa'ana maulahu. Siapa yang kamu ni yang tinggalkan hutang. Ataupun benda-benda uh, apa benda-benda kehilangan maka akulah akan tanggung dia akulah pengurus dia wa ayyukum taraka malan fa ila al dan barang siapa tinggalkan harta maka pergilah dekat keluarga dia mana harta pergi dekat keluarga hutang pergi dekat nabi ha. kalau kita eh, harta dapat harta dengan sekali tanggung tak nabi nabi ambil daripada orang ramai yang mati siapa yang tak ada tak ada tak ada wali kan tak ada tak ada apa tak ada apa tempat untuk ni, apa menanggung hutang dia nabi yang akan tanggung hutang dia yang ini yang ni kita tak nampak pada kita pada pemerintah kita ke tak kira salah Siapa yang ada menteri ke tak ke menteri ke kan mana ada orang nak tak ada jauh macam tu nabi ya nabi cakap macam tu bayangkan nabi SAW sanggup terima hutang siapa yang mati tak ada hutang eh, ada hutang aku tanggung balik pada aku kan Barang siapa yang ada keluarga harta yang ambil apa harta ambil keluarga dia hutang ambil kat aku. Macam mana boleh boleh macam tu sekali baginda sallallahu alaihi wasallam kan. Ya surah Al-Muddiq kan daripada Ansharul Anha kan bahawa mereka dahulu menyembelih seekor kambing. Maka Nabi sallallahu alaihi kata apa? Ma bakiya minha. Kan. Apa tinggal daripada kambing tu? Qala semua bakiya minha illa katifuha. Dan tak tinggal kecuali apa bahu bahu kanan bahu bahu bahagian apa bahu front front leg apa bahagian bahagian kaki sebelah depan dia ya qala baqiya kulluha ghayra katifiha ha, sebenarnya dah kekal tersimpan semuanya kecuali ha terbalik tau mereka kata apa yang tinggal mana apa yang kekal adalah apa yang telah dimakan oleh mereka semua apa yang tinggal itulah yang belum lagi dikekalkan di hari akhirat ha, nabi ajar macam tu sekali So bayangkan kan kita kalau kita kan macam nampak tu tuan, tuan ini je tinggal. Oh banyak tadi. <laughs> ini je tinggal kita kat marah keluarga kita. Allahuakbar kan. Lebih kita dapat lihat lebih pada apa tinggal. Nabi lihat pada apa yang habis. Ada para sahabat Nabi punya kisah kan? Kisah kisah apa kisah uh, yang yang apa yang yang berlaku eh dalam peperangan dalam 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 apa dalam dalam apa kabilah-kabilah uh, di kalangan para sahabat. Dalam Bukhari Muslim Abu Musa Al-Sha'ari dahulu dia berkata dalam sabda Nabi SAW Nabi kata apa? Inna al apa apa, apa Asy'ari eh? Oh, dari satu kabilah dari Yaman, kabilah Asy'ari dari ya, Yaman. Dia ya, kabilah Abu Musa Al-Sha'ari. Idza armalu fi fi al bila mereka jadi apa dibalukan, balukan orang-orang mereka dalam peperangan. Au qalla ta'amu yalihim bil madinati ataupun sikit makanan mereka di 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 di, di, di bandar. Maksudnya keluarga mati perang, banyak makan makanan tak cukup. Jama'u makanah indahum fi thawbin wahid. Mereka akan kumpulkan semua sekali. Makanan mereka ada. Kau ada sikit, kumpulkan sekali. Okay. Yeah. Dalam satu pakaian. Kemudian mereka agihkan di antara mereka dalam bekas, satu bekas secara sama rata. Mungkin orang ni ada tiga kilo. Tapi bila agih-agih nanti tinggal banyak mana tak kisah. Diorang sanggup berkongsi biarpun sedikit. Kan? Yeah. Maka Nabi kata apa? Fahum minni wa ana minhum. Mereka adalah daripada golongan aku, aku dari golongan mereka. Punya mulia akhlak tersebut sampaikan Nabi kata aku daripada mereka, mereka daripada aku. Nak ceritakan bahawa sifat eh, tak cukup makan dia kan. Kumpulkan makanan yang ada, lepas tu agihkan sama banyak. Berapa ramai yang ada, bagikan. Semua dapat sama rata. Ha, ini di antara keadaan yang kita panggil apa, Tak ada sifat keakuan. Sifat keakuan. Sambil sebutkan uh, sedemikian. Okay? dan dan apa dan dan isar ni kalau kita banyak sikit kita baca dan isar orang ansar dan ayat yang ke-9 surah al-hasyr tu kita kalau kita baca kan yang kita sebutkan tadi memang nabi kata apa uh, benda berkenaan itu disebutkan uh, sebagai sebagai satu cerita yang uh, direkodkan uh, sangat menarik sampai nabi kata Allah tak nak ketawa Allah tak nak ketawa terhadap lelaki tersebut dan dan kisah apa uh, apa uh, bin uh, Oh kan, dia bukan, bukan Sa'ad bin Rabi'ah, Sa'ad mu Sa bin Mu'az, Sa'ad bin Rabi'ah. Sa'ad bin Rabi'ah. Yang tadi bukan Sa'ad bin Mu'az, Sa'ad bin Rabi'ah. Di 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 saudarakan dengan Abdullah bin Auf. Okey, yang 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 akhirnya Abdullah bin Auf kan tolak dan dan apa dan dan doakan dia dengan dengan apa dengan dengan kebaikan. Ni ini ya ya ini kita kata kedudukan tadi. Okey. Ya demikian juga Aisyah radhiyallahu anha kan ada ada kes-kesah -kes, Uh, itsar dan juga ada kisah-kisah yang yang kita kata sangat-sangat uh, apa, apa apa kita panggil pasban sejarah. Uh, dia ada satu ithar yang apa satu sikap yang pernah berlaku. Ini daripada Abu uh, Abu, uh, Abu Jahmin Abu Abdul Jahm Ibni Huzaifah Al Adawi. Uh, dan kisah ni sebut oleh Ibn Kathir dan tafsir beliau. Ah uh, dia kata uh, dia kata bertolak aku ke daripada Siu Yarmuk nak cari anak pak segaraku. Ya, yeah. dan bersama aku ada sedikit daripada air. Dan aku kata kalau aku jumpa dia kan dalam keadaan tu aku akan beri minum dan aku sapu wajah dengan air. Tiba-tiba aku jumpa dia kata anak pak saudara dia. Dia sepupu dia, dia nampak dalam peperangan tu nak bagi minum kan. Lalu dia kata apa? Dia kata, dia kata aku beri minum kau air. Dia nak kawan tu dah, dah terbaring nak bagi minum air. Tiba-tiba ada lelaki kata ah kan. Jadi anak pak saudara dia ni, anak sepupu dia ni tunjukkan dia kata pergi kat orang tu. Dia pun tinggalkan tapi tengok lelaki tersebut adalah Hisham bin Al-As. Aku tadi dia pun kata beri -Hisham, Hisham bin Al-As. Hisham uh, bin Al-As. dia kata, aku beri minum pada engkau. Uh, dia angguk lah. Tapi lepas tu, tiba-tiba orang ketiga. Ah, dia pun pergi lari. Okay, pergi. Uh, tapi, bila dia pergi orang ketiga, orang ketiga tu dah mati. Patah balik pada Hisham, Hisham dah mati. Patah balik pada anak paksa dia, paksa dia mati juga. Uh, ini kisah ni, disebut oleh Bayi dan Syuk Iman. Uh, dan juga Ibn Nasir dalam tafsir beliau. Bayangkan, orang dalam keadaan dahaga, Kan letih peperangan kalau boleh dapat air mungkin hidup tiba-tiba dalam keadaan tadi kan dengan orang lain menjerit minta air dia dia suruh pergi dulu dan akhirnya mati semua sekali ha ini ialah di antara sikap ataupun sifat yang sebenarnya uh, patut ada pada kita dan saya mm -hmm. macam saya sebutkan tadi uh, kepada apa petugas-petugas uh, kesihatan uh, Malaysia anda semua adalah uh, kalau TV sebutlah wira dan sebagainya uh, saya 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 katakan anda memiliki sifat ikhsar sifat ikhtar Sifat melebihkan orang lain ke atas diri Anda semua Anda semua datang terima uh, Pahala dan ganjaran apa uh, Pahala dan juga uh, Kebajikan yang anda semua buatkan Lakukan uh, Menolong, membantu orang ramai Dan memang apa dalam konteks masalah apa, Macam macam uh, Banggil apa berhadapan kematian tadi Saya nasihatkan uh, banyak banyaklah lah apa, Memahamkan diri dan agama uh, Pasal bahaya sebab Berhadapan dengan kesedihan melampau ni Kadang-kadang menjadikan hati tu jadi berjadi pejadi jadi enam. jadi macam apa macam macam kebas kebas kan memang kita benda-benda ni pasal perkara kesedihan ni tak boleh berterusan berlaku berlalu berlaku berulang-ulang tapi bila berlaku berulang tadi kita kena ada backup fahaman kita dalam diri kita oh selain itu juga macam-macam kes bila anda berhadapan dengan orang nak kematian tadi kita boleh apa tolong orang tersebut dengan beberapa perkara lah beberapa perkara antaranya uh, waktu time bila orang tersebut uh, dalam keadaan kesakitan ataupun nak meninggal tu asal atau kena penyakit yang tak boleh sembuh tu kita kita uh, suruh supaya uh, orang sebut uh, jangan putus asa kan walaupun ada, ada ke, apa kerana Nabi SAW alaihi wasallam dalam hadis yang sahih kan uh, tidak Allah turunkan sebarang penyakit kecuali Allah turunkan bersamanya penawar uh, dan ingatkan kepada orang berkenaan bahawa uh, tak, tak ada kemustahilan untuk dia sembuh ada orang yang sembuh kan ada orang tak sembuh tapi kita jangan putus asa rahmat Allah Taala kemudian ingatkan juga pada orang yang sakit tu bahawa musibah yang Allah Taala kenakan tu tanda sayang Allah Taala Allah Taala sebut uh, sebab Nabi SAW sebut dalam hadis yang sahih uh, Imam Bukhari Nabi kata mayrillahu bihi khairan yusib minhu pada siapa yang Allah kehendaki kebaikan terhadapnya Allah Taala uh, musibahkan dia Maksudnya, Allah Ta'ala terhadapnya kebaikan, Allah Ta'ala kenakan dia musibah. Yeah. Bahkan memang memang ada kan ada apa ada apa ada apa perkara-perkara berkenaan yang kadang-kadang orang tu terlupa. Kemudian nyatakan juga kepada orang yang sakit tu bahawa apa ujian daripada Allah Taala itu jalan kepada syurga. Bahkan di dalam hadis Sunan Tirmizi, hadis nombor 2404 Nabi Rasulullah bersabda akan akan diberikan eh akan di di apa dibalas. Di, di dibalas ganjaran uh, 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 kepada orang-orang kena musibah lalu orang yang uh, kena uh, yang yang tak kena musibah dekat dunia ini akan inginkan pada hari kiamat nanti ketika melihat pahala diberikan ganjaran diberikan kepada ahli uh, uh, bencana ahli uh, bala di dunia dapat pahala dia orang yang tak kena apa-apa berharap kalaulah kulit mereka dahulu di dunia digunting dengan gunting Nah tengok keadaan tadi kan. Ah so fahamkan bahawa kesusahan itu jalan di Allah Taala untuk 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 apa untuk untuk menyampaikan ke alam syurga. Akan dapat ganjaran yang lebih besar. Dan selain sampai itu juga adalah cara Allah Taala bersihkan dosa. Dengan kesalahan dengan kesusahan dan kepayahan tu akan dibersihkan dosa-dosa yang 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 dilakukan oleh seorang itu. itu memang kita dalam hadis Nabi yang salam dalam hadis Muslim hadis nombor 2573 Nabi Muhammad SAW bersabda ma yusibul mu'mina min wasabin wala nasabin wala wala saqamin wala hazanin hatta hammu yahummu ya tidaklah menimpa seorang mukmin ya aa, sebarang sebarang ketidakselesaan keletihan sakit aa, dan juga apa dan juga apa aa, dan juga aa, apa dan ke, ke, apa, kesedihan serta aa, kerunsingan hatta kerunsingan je runcing macam barang hilang ke runsing saja belum lagi barang tu hilang. belum hilang betul. Mungkin hilang, mungkin tak hilang. Kerunsingan itu sendiri pun, kalau berlaku, melainkan Allah Ta'ala pasti, illa kafara bihi min sayi'ati. Kaya Allah Ta'ala akan, uh, kufira bihi, akan di, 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 dihapuskan dengannya dosa-dosa, dari -dosa, kesalahan-kesalahan dia. Uh. So, kemudian itu, lain itu kena, kena, kena apa, kena fahamkan juga, bahawa takdir Allah Ta'ala, uh, ke atas manusia ni, telah tercatat. Apa berlaku tak pernah silap. Disebut dalam hadis Nabi SAW, hadis Muslim 2653. Nabi SAW bersabda, Kataballahu maqadiral khala'iqi. Menuliskan Allah Ta'ala ketentuan-ketentuan setiap makhluk. Qabla an yukhlaqa, uh, yukhlaqa, uh, qabla an yukhlaqa as-samawatul arda. Sebelum diciptakan seluruh langit dan juga bumi. Bi khumsi na'al Dalam tempoh 50 ribu tahun. Wa arshu ma dan ketika penulisan takdir ini arash Allah Ta'ala di atas air. so semua tu memang kita kata kena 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 apa kena sedar. So tidak ada benda yang Allah Ta'ala tak tentukan. Takkan jatuh jarum, takkan sekian, takkan apa, takkan jadi. malam ni ada apa? Tak bintang eh. Aku belas kan, Siapa rasa-rasa boring, Kamu boleh tengok, aku kau nampak tak bintang meteor shower. Okey. Uh, dia dia apa dia dia apa dia apa saja berlaku kecuali telah tercatat si Allah Taala dan tak ada benda yang silap Sampai samping juga ingatkan orang tersebut daripada uh, penipuan syaitan. Dan okay. pasal, pasal dalam hadis Nabi Muhammad SAW, Nabi nyatakan uh, dalam hadis Muslim 2877. Nabi kata, La yat mautanna ahadukum, jangan mati seorang kamu, illa wa humuh yuhsinu billahi dhanna. Kecuali dalam keadaan dia elok kepada Allah Ta'ala sangkaan. Baik sangka dengan Allah Ta'ala. Jangan layan apa uh, idea contohnya. Kenapa aku bukan ni orang lain. Aku baik. Ha, jangan. Jangan-jangan layan benda berkenaan. Itu syaitan yang punya cara. Yeah. Dan dalam hadis Nabi, yang lain, Nabi kata apa? Uh, Allah Ta'ala kata, ana اِنْ دَزَنِّي abdi bi. Aku sebenarnya, nama aku, sangkakan aku. Dan di samping tu juga, uh, nasihatkan orang berkenaan, jangan uh, minta mati. Jangan, uh, minta, mati. jangan uh, minta kematian. Uh, sebab banyak orang kadang dah, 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 dah sakit sangat, dia tak larat, dia akan minta mati. So, cakap pada dia apa yang Nabi SAW uh, arahkan. Nabi kata dalam hadis uh, Sahih Muslim 2680, Nabi nyatakan laa tamanna an ahadukum al-mauta janganlah mengimpikan seorang kamu akan kematian lidr nin nazala bihi kerana penyakit yang kena kepadanya atau kesakitan kemunduran yang kena kepada dia fa in kana la budda mutamanniyan kalau dia kena tak boleh tidak kena nak impikan juga faliqul hendaklah dia berkata allahumma ahyini makan til haya tu khairan li ya allah hidupkanlah aku selama kehidupan itu yang ke ter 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 terbaik untukku wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li dan matikanlah aku sekiranya kematian itu lebih baik untukku sebab kena ingat pertambahan nyawa kita sempatnya kita solat sempatnya kita puasa itu meningkatkan darjat kita di syurga nanti sebab tu <tuh> jangan minta mati cepat dan setiap orang beriman nyawa dia yang bertambah menambahkan kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala ingatkan macam mana kisah uh, dalam hadis nabi tentang um, orang yang apa mati syahid kemudian uh, bersungguh-sungguh mati syahid seorang lagi yang biasa tapi mati biasa di rumah. So uh, jadi bila masuk bila, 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 bila apa para sahabat Nabi yang salam mimpi tentang uh, dua lelaki tersebut bila, bila bila dia, dia dapat jumpa uh, dan dan para apa para sahabat Nabi yang salam semua jadi kecoh sebab yang mati biasa masuk syurga awal daripada yang mati syahid. Kerana Nabi kata jarak antara mereka adalah antara langit dan bumi. Tapi punca dia sebab Seorang tu sempat setahun lagi berpuasa sempat solat. Berapa sekian-sekian banyak solat. Ha, itu adalah meningkatkan jahat. Sebab tu jangan harapkan yang impikan kematian. Nyawa kita walau dapat lima minit lagi ke, dapat satu jam lagi ke, sentiasa boleh menambah kebaikan pada diri kita. Okay, baik. Wallahu a'lam. Uh, okay. Tengok dulu benda yang ceritakan. Uh, okay. Um, Okay uh, Benda gini Dan sharing tu Bila bila Maybe <laughs> Bila kita saja mulut tu Geng-geng sesat Okay baik Ustaz apa maksud Makanan satu orang cukup untuk dua orang Katakan si karipap. Adakah boleh cukup dua orang Maksudnya cara faham Yalah Zahir hadis Nabi kata macam tu lah Maksudnya kita sharing is caring Jangan kita duduk sibuk Aku nak makan semua Walaupun saya suka makan banyak kan? Cuma 3-4 hari ni tak boleh makan banyak So Allah jadi Allah kan tarik uh, apa? Tarik tarik uh, nikmat Makan tu dekat esofagus saya Turun ke bawah ni jadi sakit uh, Jadi saya tak boleh makan banyak Makan pun jadi macam pun rasa macam kena pulas <laughs> Kena perut uh, Jadi ya Bahasa dia kita suka benda tu banyak untuk kita Tapi kalau kita share lebih baik Itu maksud dia okay. Pengurusan jenazah dengan charge time Yelah itu benda tu sebenarnya okay. Bila kena faham satu benda Okey, bila urusan jenazah di hospital okay, petugas kesihatan tak buat kerja tu ha ni kena faham bila kita ada keluarga mati di hospital kerja-kerja pengurusan jenazah bukan petugas hospital diorang outsource outsource kepada orang lain dia bagi nombor telefon tukang mandi jenazah untuk kita uh, telefon orang tu sendiri berurusan dengan orang berkenaan pihak hospital tidak bertanggungjawab untuk Uh, mayat berkenaan. Cuma kita boleh minta contoh macam jena van jenazah untuk hantar balik ke rumah ke dan sebagainya. Itu boleh kita, kita minta lah. Bahkan memang ada di hospital ni van-van jenazah yang sebenarnya wakaf. So kalau kita ambil van jenazah dekat hospital tu kita bayar harga yang agak-agak sikit je. Berapa, berapa kilometer berapa sen je. Uh, pasal dia wakaf. So kita macam bayar minyak je. Uh, tapi bab mandi jenazah urus jenazah kafan kan? itu sebenarnya kerja bukan kerja petugas kesihatan. Petugas kesihatan jaga orang yang hidup saja. Orang mati dia tak jaga. Ha, itu masalah outsource. Ha, kalau dia kata ada orang yang di outsourcekan untuk tugas sebut. Macam kat Sungai Bulu ada berapa, ada 20 orang. Dia biasa bagi nama lah. Ha, kalau mayat tu perempuan, mayat lelaki. Kita telefon lah orang tu. So itu kita kautin dengan orang berkenaan lah. Ha, sebab tu sekarang ni pada keluarga. Awak sebenarnya bila mayat tu dah dibawa ke turun ke bawah. Awak tak, pernah tak perlu masalah uh, untuk panggil orang tu. Kalau boleh uruskan sendiri. Tempat basuhan semua ada kat situ. Kita boleh basuh jenazah tu sendiri. Bilik jenazah yang bawah tu memang ada tempat basuh. Ha, cuma oleh kerana kebaikan kita tak reti nak guna. Sebab kita terpaksa panggil orang berkenaan. Kain kapan pun tak, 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 dah siap. Ha, tak salah. Kalau tak siap kain kapan pun tak salah. Memang para sahabat Nabi SAW pun pergi perang tak buat kain kapan. Sebab tu bila ada yang mereka mati, kain kapan tak cukup. Kalau kita fikir kepala kita dah tahu nak pergi perang, bawa lah kain kapan. Ha, kita cakap yang tu. Tapi mereka tak bawa pun. Nabi pun tak bawa kain kapan pergi, pergi perang. So basically, apa jadi kemudian-kemudian, orang kemudian, tak pernah uh, nak impikan untuk satu benda tu uh, macam tu sekali. Nak mati syahid, tapi tak ada bawa kain kapan. Okay. Sebab so, harga ni, ini masalah pihak ketiga sebenarnya. Bukan pihak hospital. Kena tunggu jaga-jaga sikit memang bukan pihak petugas kesihatan. Sebab saya tahu bila urusan apa mati dekat hospital ni, beberapa orang keluarga saya meninggal dekat hospital Sungai Buloh. memang urusan dia macam tu saya tahu. masalah apa masalah bayaran bagi tukang urus jenazah tu lain. Itu lain. Memang memang nilai dia kalau mandi jenazah biasa isi 700. 700 atau pemain ada covid apa ada apa ada ada aids ke apa sebagainya memang 700 je dia akan dia akan cuma dia akan pakai apa? Pakai lebih lebih berhati-hatilah. dia akan buat kerja berhati-hati. Pakai ni pakai sarung tangan dua lapis. Pastikan tak ada luka. Siapa ada luka dia orang tak bagi tak terlibat dengan urusan jenazah. itu ada. Tapi bab harga ni ada orang main tengah tengah lah Genjen tengah tengah cik cik pasal. padahal tak ada tak ada timbang tajuk pun. Yang penting tadi kalau dia kata orang tarikan kapan dia buat balut je lah. Ha, tu kena belajar lah. Sebab tu orang suruh bagi buat kerusi jenazah datang. Dia buat kerusi jenazah tak datang. Ha, tu bila keluarga meninggal tak tahu nak buat apa. Okey, belajar asyik siap. Baik. Ustaz, apakah penilaian agama? Ada orang katakan bermohon uh, di kuburan pun dikatakan beragama. Uh, buka tajam mulut pun buka apa buka, buka pun agama. Nak macam mana orang sesat? Okey, orang sesat ya. Ustaz ada tak hadis tentang taik bintang? hadis ni lah hadis berkenaan dengan apa? Sahih Muslim. Ada, ada. tapi hadis tersebut yang apa yang diceritakan da tentang dalam ayat uh, surah jin surah jin bila bincang uh, ayat 8 siapa-siapa ada rajin ni ayat 8 surah jin bila bila taik bintang bintang jatuh tu pernah nabi dengan para sahabat dan muslim nabi kata apa kalian kata tentang taik bintang ni bintang jatuh ni Maka para sahabat kata Allah taala Allah Rasulullah alam uh, tapi kami dulu katakan bila nampak bintang bintang ni jant, bintang ni jatuh kami kata uh, mati seorang raja lahir seorang raja ataupun mati seorang yang hebat mat, atau lahir seorang yang hebat Itu mulut uh, kata yang kami percaya Nabi kata bukan sedemikian bahkan Nabi kata bila mana orang menentukan uh, ketentuan untuk makhluk di muka bumi maka pemikul arasy akan bertasbih subhanallah jadi bila pengikut arah bertasbih subhanallah, penduduk langit malaikat langit yang ketujuh akan bertasbih subhanallah. Lepas tu yang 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 ketujuh bertasbih, keenam dengar tasbih. Sampailah turun langit dunia Nabi kata. Dan kamu lihat bintang Nabi kata. Ketika tu dia orang akan berkata, malaikat di situ kata subhanallah. Lepas tu dia kata kenapa kau subhanallah? Tak tahu yang atas kata subhanallah, kita subhanallah. Tanya balik kenapa? So nak tanya balik. Tanya balik sampai ke atas dan kemudian bila sampai ke atas pemikul Arash pun uh, ditanya oleh malaikat yang ketujuh kenapa kalian ber, ber, apa mengatakan subhanallah maka pemikul Arash akan berkata uh, Allah Taala tentukan perkara sekian perkara sekian perkara sekian untuk makhluknya so perbincangan tu turun balik dan ketika itulah uh, syaitan uh, jin akan datang mendengar maka nabi kata uh, semenjak daripada daripada daripada, apa, daripada satu tempoh kan bila nabi diutuskan ataupun turunnya al-Quran maka telah disekat mereka daripada naik tak dapat nak mendengar lagi perbualan para malaikat tentang uh, apa ketentuan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. maka Nabi kata falakhan taliau, maka tiada lagi telik-melik mulai sekarang. Hari ini tak ada telik-melik. Dulu semua nabi-nabi, nabi diutuskan dia ya, memang ada. Uh, jin ni pergi dengar. Sebab tu ayat 8 surah jin terangkan tajuk itu. Jin kata apa? Wa anna sama dan kami dulu cecah ke langit. Fawajat naha muliat harasan syadi dan washuba. Kami dapati langit penuh dengan pengawal-pengawal uh, yang uh, tegas dan tak-tak bintang. Wa anna kunna naku'udu minha maka idlis sama. Dan kami dah duduk dekat langit itu beberapa tempat untuk kami curi dengar. Fama yastami'il an. Bagaimana siapa dengar sekarang? Ajit <tik> lahu shihab al-raswada. Dia pati taik bintang uh, menerpa. Menunggu untuk menerpa dia. Ha, itu itu perbualan lah taik, -taik bintang tadi. Okay? naik ke-8. Surah Jin. Okay tak adalah. lah. Uh, dikatakan ada tiga bintang sederet. Oh tu yang tu apa ulsa minor pun dia tahu. Yang macam macam ni. Bintang tu macam ni. Bukan deret tu tahu. Dia bintang tu ada tiga. ada tiga. Kemudian ada satu sini, satu sini. dia macam kalau uh, kali kan satu, dua, tiga, empat, lima. Uh, so dia punya arah kiblat tu adalah kawasan sini. Kawasan uh, kawasan kita kita tengok anak bintang tu ke arah sana. Tapi tak apa tak tahu pun zaman kala kita ada apps pakai apps je. <laughs> okay apps je. Tak perlu kan tak tahu tak apa. Okey baik baik. Ah wallahu alam saya harap uh, kita apa kita dapat faedah pada malam ni dan ingatkanlah uh, diri, uh, diri diri masing-masing dan macam saya sebutkan tolonglah kan kita kita uh, jaga uh, SOP kita sebab balik pada saatlah petugas kesihatan kesihatan mereka dan berhadapan dengan Kematian berhadapan dengan ke, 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 kesusahan kerana perbuatan yang kita buat, kan. Mungkin kita tanggung diri sendiri kita. Kalau taklah jadikan, alhamdulillah ada lembutnya hati manusia tertentu yang nak untuk berkorban masa dan berhadapan kematian untuk uh, menjaga apa, apa orang yang sakit di kalangan kita di hospital yang di, di pusat, -pusat rawatan uh, apa pusat, pusat kesihatan untuk jaga kita dan, dan tolong kita. Kan. Kalau taklah jadikan hati mereka ini penuh dengan rasa aku aku keakuan yang secara kita akan mendapati masalah yang besar. Saya macam nilah saya kata ahli politik tak ada tak ada hal. Sebahagian doktor nak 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 mogok pun tak ada hal. Kan <gul> mogok-mogok doktor tak ada hal. Tapi petugas kesihatan ni penting. mereka yang akan sibuk dengan sebab bermacam-macam perkara. Kan letih mereka, penat mereka, hargailah mereka. Mereka tak mungkin tak dapat bonus macam kita tak dapat apa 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 benda apa dapat tak dapat datuk ke tak dapat tan sri ke tak ada orang nak tanggung keluarga mereka pun ha, tapi mereka alhamdulillah tak nak jadikan hati mereka uh, untuk berkorban kepada manusia ni untuk hendak lapangkan okey yeah? baik wallahu alam wasallallahu sallallahu ala sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin subhanallahi wa bihamdihi anta asfuuka tubaik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh